sesi yang ketujuh dah. Dan saya tak tahulah kalau boleh habis minggu ni this, this, week, better still for this module lah kan. Sebab uh, kita dah panjang dah. Berbulan-bulan dah. Dan insya dan insya Allah kalau dah habis modul ni, kita akan buat modul yang lain lah pula kan? Ya, kan. Selagi ada hayat di badan, kesihatan ada, insya Allah kita akan teruskan kelas kita lah. Ha? Insya Allah eh. Uh, kita tengok kita punya mm minggu lepas kita sambung dekat page 88 kalau tak salah saya ya. Slide saya lah, slide dalam buku kamu mungkin berubah sebab saya sentiasa ubah-ubah eh. Uh, 88. Tapi sebelum tu saya nak pergi dah, dah dulu berkenaan dengan yang ni. Ya, yeah, okey yang ni. Okey. Alright. Kita uh, recap balik eh. Yang ini kita recap balik kena dengan uh, situation of, of fault ni. Betul kan? Kalau kita tengok pada page ni, eh pada this page, uh, this only satu level saja. So the incoming is power source feeding to satu bus, single bus. Then outgoing of that bus tu ada tiga outgoing feeder. So yang ni pause ni yang ni kita boleh namakan incoming feeder. So yang bahagian bahagian-bahagian di bawah kita namakan dia sebagai outgoing feeder lah. Ini bahagian bahagian-bahagian bawah ni. Ni bahagian bawah ni. Kita namakan dia sebagai outgoing feeder. Tak nampak kamu boleh saya tunjuk ni tak nampak. Ah ni sini outgoing feeder. outgoing feeder. Right. So macam saya dah cerita pada minggu-minggu yang sebelum ni dalam electrical system, electrical network, fault boleh berlaku dekat mana-mana ya. Sama ada pada incoming, outgoing. Boleh berlaku belakang-belakang. Sama ada pada dalam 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 transformer ataupun outside of transformer. Dan kebiasaannya dua fault yang kita buat analisis dekat sini adalah dua saya phase Pace fault. Ya, kita panggil pace fault. Pace fault. Pace fault dan juga earth fault. Earth fault. Kedua-dua fault ni akan merosakkan kita punya electrical equipment lah. Especially insulation lah. Right. So, phase fault, phase fault, phase fault adalah disebabkan berlakunya sentuhan di antara pasar ke pasar. Ataupun pasar ke neutral. Ataupun pasar ke pasar ke pasar. Phase to phase to phase. Either phase to neutral ataupun phase to phase or phase to phase to phase. So for analysis of of, of, of ataupun uh, ni, kita selalu kita pergi kepada yang worst scenario. Worst scenario adalah bolted fault kan sebab fault ni boleh jadi ada high resistant fault, low resistant fault. Right kan? So if uh, fault saya bagi tahu dah juga pada minggu-minggu yang lepas, dia bergantung kepada tiga faktor kan. Yang pertama adalah source. Right. Source yang kedua adalah impedance of the system tu. The impedance. Yang ketiga di mana fault tu berlaku what is the voltage level. So tiga perkara ni kena ingat. Right. Fault kalau berlaku contoh katakan berlaku dekat F1 ni kan. Contoh berlaku pada F1. Dia mesti kena ada di mana fault itu berlaku, di mana source dia. Uh, source. In this case, source cuma satu saja transformer ni satu ya ada ni ni incoming transformer only one right so kalau kita ada contoh ada contoh transformer yang menggunakan yang parallel transformer berlaku fault ketika transformer parallel jadi source kita dah jadi dua ah ha, kalau generator in parallel generator ada berapa satu dua tiga source ada tiga right so apabila berlaku fault berlaku fault bus bus Uh, phase 1 dan phase 2 berlaku fault dekat sini ni kita panggil page to phase fault right page to page fault so the impedance is very important right kalau impedance tu tinggi magnitude of the fault current kita akan rendah right so kalau impedance rendah magnitude of the fault current kita akan tinggi so the philosophy <laughs> the rule of thumb of the relay protection system, we have to ensure that whenever there is a fault, the fault current ataupun the magnitude of the fault current shall be high as possible. Ha, sebab tu kita buat tadi, macam saya kata, kita berdasarkan kepada bolted, yang paling worst scenario. Right. For the up fault, sometimes the fault current can be as very high as the short circuit current. Sometimes can be lower. Right. Tetapi normally setting, kita akan ambil lebih kurang 10%, 20% of the full load current. Kita tak boleh ambil tinggi macam uh, port uh, current lah. Uh, port. Sebab port dia panggil over current kan. Memang dia over current. Kemudian lagi satu nak, uh, nak, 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 nak recap pada kamu semua. Right. Apabila relay ni digunakan, relay try to protect the equipment. Right? From the further damage. Ketika berlaku fault, equipment kita di mana apa? Generator ke, motor ke, transformer ke, kabel ke, dia akan stress. Eh? Dia akan stress. Sebab apa? The fault current terlalu tinggi. Eh? The fault current terlalu tinggi melalui winding, melalui transformer, melalui kabel, insulation boleh rosak. Insulation boleh rosak so kita nak try to protect the insulation daripada further rosak so the uh, the, the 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 protection yang kita pasang tu mestilah trigger as soon as possible katakan saya ambil uh, saya buat satu ambil uh, satu slide baru ya uh, kita ambil satu slide baru Sekejap, saya nak draw dekat sini uh, uh, new slide Okey. Okay. Katakan saya ada satu single single label. Macam ni. Right. Then ini kita panggil bus bar lah. Ini bus. Bus. Bus bar. Bus bar ni ada rating. Bus bar ni ada rating eh. Rating. Rating yang pertama yang kita kena tengok pada bus bar ni adalah dia punya. What if dia boleh continuously carry full load current? Full load current. Yang kedua, yang kedua, yang kedua apa? What if dia punya boleh carry I short circuit current? Right. Dan yang ketiga, Berapakah dia punya second? Boleh withstand the fault current ni. Normal for Malaysia kita, kita gunakan dia antara satu. Satu apa? Satu second. Ataupun tiga. Tiga second. So that's why kita tengok most of the consultant, dia tulis uh, dekat bus bar ni. The rating, katakan the rating dia 4,000 ampere. 4000 ampere. Right? Kemudian ditulis KA dekat sini, katakan 40 KA. 40 KA dan 1 second. So this is very important for us. Walaupun kita dah tengok hari-hari, dia -hari, nak recap dia dekat sini eh. Ya. Very important for for us, ha, to ensure that apabila berlaku fault, the fault current ni kalau boleh tak lebih daripada bus bar punya uh, rating short sikit capacity. Ha, ini dia is thermal dia ni. Uh, thermal capacity ni. Thermal capacity. Thermal capacity dia. Uh, ha, thermal capacity. Dan apabila kita ada relay, kita ada city dekat sini. Kita ada city dekat sini. Dan kita city. Then kita ada relay dekat sini. Right, CT kita ada CT dekat sini, dia berlaku fault. Berlaku fault pada busbar, berlaku fault pada busbar, kita kena make sure that kan yeah, the busbar kita ni being protected. So kalau kita tengok karakteristik order busbar kita, right. Right? Katakan tadi 40kA, di sini 40kA, 40kA 40 Ka. And this one is masa. Ini adalah ampere, arus, current. Dan kat atas ni adalah time. Time. So ini adalah one, one second lah. One or three second. Normally kat Malaysia kita, kita gunakan one second or three second. Tetapi Uh, China punya produk is can go anti sampai 4 second pun ada ya. Tempat saya ni Kelang China, dia pergi sampai 4 second. Gitu sampai 4 second. So kita ambil 1 second katakan. So meaning that meaning that apabila berlaku fault tadi kan kita pasang the relay protection system, kita kena make sure that relay kita ni bertindak ataupun to operate is below this curve. Sebab pada bahagian yang di atas ni, ni This is dangerous zone lah. Eh? dangerous zone. So kita pasang relay. Relay yang kita pasang R tadi tu. Mestilah bekerja di bahagian bawah sini. Bawah sini. Ha, mesti pasang di bahagian bawah sini. Sebab apa? Editing yang bahagian bawah kat sini. Ini kita panggil protected zone. Yang ni non-protected zone. Yang bawah sini adalah dipanggil protected zone. Protected. Protected zone. So you punya relay mestilah to operate. Yeah, to operate below daripada kamu punya katakan ini bus bar punya apa karakteristik ni. Bus punya karakteristik. Ha, tak boleh relay kita ni operate on the above. Ni nak kata tak boleh. Ha, jadi editing kita nak protect Relay kita mestilah duduk di bahagian bawah. Kalau kabel kita katakan kabel. Kabel saya orang buat uh, orang, orang buat ni ya kan kabel. Kabel kita boleh tahan berapa KA. Uh, kita letak kabel kita. Kabel. Right. Uh, so protective, protective relay kita mestilah di bahagian bawah kabel. Uh, jangan lepas pada kabel. Uh, tu dia bagi tahu dekat sini uh, protected zone dengan non-protected zone. So any relay Mestilah operate di bahagian protected zone Bahagian bawah pada damage curve ha, Ni sekarang panggil, orang panggil damage curve Tengok ni Damage curve Transformer damage curve Motor damage curve Right uh, Generator damage curve So all the protective relay mesti let pasang di bawah Damage curve itu Right kan eh? uh, Jangan lupa ni ya eh? Right Err uh, So, ni uh, just nak recap, recap balik saja. But, for the up-fault relay, up-fault relay, walaupun berlaku fault, up-fault relay, bila berlaku fault, kadang-kadang the up-fault relay ni, kadang-kadang uh, maybe equal to the I short skip me level. Right. Sebab apa? Impedance dia very low right impedance very low so the fault current there is very high that's why kita kena minimisekan this fault current right yang flows back to the transformer flows back to the generator and the setting pun kita kena rendahkan dia right uh, jadi normally kita set a for dia ni antara 10 hingga 20% lah right eh 10 hingga 20% right, right. kalau uh, kalau aci kita tak dapat 120%, 120% dia kena consider dengan overload dan sebagainya Dan sebab itu apabila kita buat assessment of the fault yeah, Selection of the city dan sebagainya Kita kena tengok what is the fault level Sebab kalau the fault level kita didisk sebab-sebab datang daripada Datang daripada Grid TNB katakan TNB Katakan contoh 11 KB yeah. Right? So the fault level yang dekat sini is determined by the TMB. Yang pertama ni. So apabila kita nak sizingkan this bus bar, kita kena tanya TMB. What is dia punya conservation fault level? Biasanya TMB kalau 11 kV ni lebih kurang 20 KA lah. Tak kurang lah. 20 KA. So apabila you size the cable. Ini the cable kat sini. And the bus bar here. Shall be not lower than 20 KA. The highest the better lah tapi you kena ekonomi you banyak lah. Alright eh. Yeah? Uh, so you kena size ikut soft. Sebab yang atas ni adalah soft. Ni Sebab saya bagi tahu dah tadi. The fault current kita bergantung kepada soft. So TMB akan bagi kita what is the punya fault level. So kita kena ikut the fault level tu. Uh, then baru kita buat coordination between TMB punya relay dengan kita punya relay. Ah, jangan lupa eh, apabila kita nak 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 buat uh, assessment ingat mesti relay kita operated di dalam protective zone iaitu protective zone di bawah damage curve of kita punya uh, equipment kita right so kalau kita tengok dekat sini kita ada banyak 51 N 51 N is uh, relay top lah. kalau 51 ANSI ya ANSI number 51 ni adalah IDMT relay. Kalau 50 adalah instantaneous relay. So kalau ditambah 51 N jadi offort. Setengah tu dah gunakan G juga adalah offort. Offort jenis ID MT. Right. Kalau 50 N offort jenis instantaneous. Right. So di sini ada lagi satu jenis ni nama dia 51 NS. 51 NS adalah untuk standby out fault. Standby out fault eh. Okay. Macam ni. Di is standby out fault. Standby out fault. So kita ada 51 N, 51 N, 51 NS. Right. So ada simulation ini saya tunjuk dah minggu lepas kan. Uh, kalau berlaku fault dekat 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 feeder Feeder F1 ni bukan feeder F1 ni Fork F1 Dekat ni feeder nombor 3 katakan okay. Feeder nombor 3 The return of fork current ni Akan senantiasa balik kepada dia punya source So this is source Transformer ni source Balik kepada source Balik kepada source So relay yang hampir dengan fork point Kita namakan ni sebagai Mean protection We try to open this circuit breaker CB1 Right and the relay yang upstream. Where is the relay upstream? Kita ada relay 51 and CB4 will act as a backup. And CB5 akan jadi another backup. Right. So, the return for current, dia ikut sini. Ikut ni. Right. Kalau berlaku dekat bus, berlaku dekat bus, ha? berlaku dekat bus, semua relay yang ada dekat CB3, CB2, CB2, we not seen this fault current because apabila berlaku fault upstream kan current tu habis dekat situ. Ha ya, kecuali ada yang uh, dia panggil uh, yang yang belen-belen yang meleleh leleh dekat, so akan dia flow jugalah tapi tak banyak tak besar. Baik right, kan? Dia akan berlaku habis dekat sini? So the fault current ni akan balik pergi kepada start uh, point uh, start point and so pergi pada transformer. So the relay yang close to the sport point nombor dua adalah dekat CB nombor 4. So di CB no. 4 we try to clear the fault current. Ha, clear the fault current. Right. Then the backup by the CB no. nombor 5. Right. So in another one adalah jika berlaku fault dekat sini. Ah ha, ni terminal of the transformer. So bila berlaku fault dekat close to the transformer, terminal of the transformer kita tengok dia berlaku sebelum city. Ni city. Right. Dia berlaku sebelum city. So this city 15.2N will not see this fault current jika berlaku dekat F3. Ya yeah. kan? So what are the protective devices yang kita nak kita nak capture jika berlaku a fault dekat sini? Ah ha, sebab tu kita ada dekat sini, kita ada 51N dipasang ataupun dinamakan dia sebagai standby afford. Standby afford the beauty or nama pun sebagai standby afford adalah yang terakhir sekali lah akan backup untuk kita punya afford. Right. So bila berlaku dekat terminal eh terminal order transformer 51N dekat CB4 unable to see the fault current but 51N will see the fault current sebab dia punya fault current akan flow juga balik kepada neutral point. And they will pick up and hantar tripping adalah pergi kepada upstream of the transformer. Iaitu CB5 akan trip. Right. Kadang-kadang orang silap ni orang tanya kenapa bila Ford ni uh, trip at CB4. Kalau trip at CB4, tak guna lah. There is no function. Because what? Ford dekat sini, trip CB4, Ford still precise dekat sini. Masih lagi ada dekat situ transformer masih dalam keadaan fault. That's why kita kena clearkan the fault by tripping the CB no. 5. So once CB no. 5 is operated, dia kena intertrip to open the CB no. 4. Right? Kena open. Intertrip. Kalau kita tak provide this intertrip, this one is open, this one is still in the closed state, closed state, whatever kalau ada return current for return power flows right, eh, from the external through the 4 dia akan pergi lagi pada kamu punya uh, port point kat situ. Ah uh, disebabkan tu kita kena normally lah eh, saya tak, tak, tahu tempat kamu macam mana tetapi kalau tempat-tempat yang saya kerja tu apabila Uh, transformer upstream yang circuit breaker, high voltage circuit breaker ni upstream kita panggil high, HV HV open, trip eh, trip eh, trip, bukan kita pergi open kan dia, trip kita mesti hantar signal inter-tripping to open the lower circuit breaker dia itu safeguard fully isolation of the the transformer This is the purpose of the 51NS ataupun kita panggil dia sebagai standby out fault relay right so NER ni akan kita bincang eh, sahaja-sahaja dah. Ataupun kita dah bincang banyak kali dah. So the purpose of NER is to limit the fork current yang balik pada start point eh. Limit. To limit. Kalau fork current kita besar kat sini ni. Mungkin fork current kita mungkin sampai kepada 2000 ampere. Right. Then after the NER kita try to reduce as low as possible. Kan. Selalunya orang pergi kepada uh, not more than I load lah. Yang full load kat sini. Tak lebih daripada I full load. Pergi balik pada start point. Kalau generator kita minimize lagi sampai kepada 5M sampai kepada 6M ataupun 10M. Tapi pada transformer kita boleh pergi SHS uh, full load current. Ataupun sum of installation they limit sampai 300-400 ampere saja, Depending. Kalau you gunakan uh, solid earth Eh, yeah, solid earning, solid earning ni dia akan provide full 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 current full fault current flows to the stop point. Ah, uh, so you kena make sure that uh, your stop point ketiga tu must be able to withstand some fault current and the uh, and the uh, voltage to the ground is also might be very high. And it's good to adopt also 51 NS sama ada kamu gunakan NER ataupun menggunakan stop wine because 51 satu NS ni jadi macam uh, jadi macam kita nak kata apa backup yang paling uh, baik lah walaupun dia slow in action dia nama backup jadi lambat operation dia priority kita bagi dekat yang feeder relay the second priority baru dia the last one to operate kalau 51 satu NS ni fail to operate your transformer akan puncture so dia ini maksud dia uh, 51 NS. Okay. Right. Then kita ambil balik pada tempat kita yang kita berhenti. Right. So NER eh. NER. Ini mungkin minggu lepas kita dah cerita tapi kita rebah lagi sekali. Neutral Earth Resistor. So this is NER, neutral earth resistor ni. This is NER. NER. What is the purpose of NER? To minimize the return of fault current. Jika berlaku fault, return fault current ni akan pergi balik pada transformer star point. Right. So in order kita nak minimizekan the fault current tu, kita pasang NER. Ataupun setengah orang panggil NGR. Neutral ground resistor. Sama aja, Basically sama ya. Yeah. Tujuan dia minimize the fault current. So kalau kita tengok for this transformer. Transformer kita ni rated 25 MVA. Tak 25 MVA. So kita bahagi dengan wattage square kita dapat 2091 ampere lah. Kan? 2091 ampere. Full load current. Full load current. Right. So kalau kita nak limitkan the fault current yang balik pada transformer tu sebanyak I, full load bermakna dia sebanyak 2000 M lah. Eh? sebanyak 2000 M. Di maksimum 2000 M balik kat sini. Kalau kita nak limitkan 2000 M. 2000 M. Tapi kalau fault kalau fault kita lebih besar daripada 2000 kan ingat kan power kadang-kadang boleh pergi berkali ganda sampai maksimum kadang-kadang kalau kadang kalau -kadang, kadang -kadang, kadang -kadang, uh, medium wattage ni ataupun kita panggil distribution ni boleh pergi sampai 20 kali ganda right power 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 transformer power transformer boleh sampai 10 kali ganda ingat power ni apa power transformer ni adalah macam untuk uh, untuk very uh, transmission lah eh yang transmission yang wattage dia very very high kalau medium wattage ni untuk distribution 33 kV ke bawah kan boleh sampai 20 kali ganda eh so kalau volt ini equal tu sampai 20 kali ganda kita tak nak bayang. oh you punya start point dekat sini ni affected because of this volt current besar this why kita limit sampai dia punya full load current right dia design memang boleh withstand sampai dia I full load current That's why you cannot size kan this NER. You have to size the SER. Must be able to carry sampai 2000M. Ataupun some installation, they reduce. Sampai 400M saja. Di it's right to safeguard lagi you punya transformer. So in order you nak reduce kan dia, ya, you kena sizing the NER ni accordingly. So this is the way how kita calculate. Katakan you ada 6.9 kW uh, wattage on the secondary side eh? on the secondary b is secondary wattage d is the primary wattage primary wattage so 6.9 kV so ketika berlaku fault kita cuma consider phase wattage 6.9 kV is phase to phase wattage right so, 6.9 kV ni untuk sistem 6.6 kV lah eh 6.6 kV 6.9 apabila circuit breaker kita ni in the open state Yeah, rated or transformer, dia tak supply load lagi, So water dia adalah 6.9 kW So 6.9 kita bagi dengan square, square root 3 Bagi dengan current sini Berapa kita nak? Current Kita nak limit berapa? Current Kalau kita nak limit 2,000 bagi dengan 2,000 Right, kalau nak limit 300 bagi dengan 300 So you will got the Nilai uh, Nilai Apa panggil nilai uh, Nilai NGR Right 10 ampere. Uh, sorry, sorry, 10 ohm dekat sini. 10 ohm. So you belilah 10 ohm punya uh, NER and pasang. So now you limit the fault current yang balik kepada balik kepada uh, NER, balik kepada start point adalah sebanyak 400 m. 400 m. But for the generator sometimes kita limit ni lagi sampai kepada 6 m, 10 m. Selalunya 10 m paling tinggi ya asam uh, because of economic investment terlalu tinggi dia allow sampai juga full load current uh, it's good for you to read further further reduce bergantunglah kadang-kadang kalau company yang besar ah uh, dia try to safeguard their generator so dia willing to invest so dia pasang NGR yang high rating NGR Therefore, dia boleh limit the full current balik kepada start point at much much lower right ya eh? okey faham tu ada right eh hmm okey ni kita dah uh, kita dah kira minggu lepas ingat dalam kita punya subjek ni kita gunakan NI curve saja eh NI curve adalah normal inverse curve Right ingat nombor inverter yang kita gunakan kat sini kita calculate selalunya kita calculate apa masa dia kan. Kita calculate masa bersama dengan T is equal to 0.14 bagi dengan plug setting multiplier kuasa 0.02 minus 1 kali dengan TMS. Haa. Dan kita selalu juga invest daripada ini untuk cari TMS. Banyak dalam ini kita akan cari TMS. TMS bersama dengan masa, time, multiply by plug setting multiplier. Kuasa 0.02 tolak 1 bagi dengan 0.14. Ini formula ni kita akan gunakan banyak eh dalam uh, pembelajaran kita. Right. So, 415 volt. 415 volt adalah bahagian bawah ni. Ke bawah. Right. Ini sebenarnya minggu lepas kita dah tengok dah. Right kan? Fault current 40 KA ataupun hampir 41 KA. Setting 51 NS. Ni 51 NS ni. Ni 51 NS yang Airo saya letak ni. 51 NS. So shall be based. Oh KA sebab apa yang kita base 40 ka? sebab dia pakai solid edding ni solid edding ni solid edding solid ground tak ada apa tak ada resistance dekat sini so how much berlaku a dekat sini this port sekarang ni akan flow balik ke sini ni. kalau 40 ka dia akan flow balik 40 ka it's very high That's very high this way kita kena reducekan the setting of 51 NS ni eh, seberapa rendah yang mungkin. Before they reach 40 KA, the skip breaker kena dah trip. Right. Pick up 51 NLV. Ni, 51 NLV yang ni. Ni, N lah. Ha. N, ada dua relay dekat sini. 51 E for the overcurrent, 51 N for the overcurrent. Ha, kita berdasarkan pada Transformer full load current dan juga pada overload. Under 80%. Ambil full load. Terus lah, full load plus overload. Ha, kan? Ada orang kadang-kadang dia buat calculate, dia ambil full load of transformer, dia tak consider overload. Jadi transformer tu 100%, 101% dah trip dah. Tak boleh lah. Kan? Kita kena bagi some allowance for transformer to overload. Kadang-kadang overload ni is satu bentuk prosesnya fenomena. Bukan fault. Dia naik, kemudian dia turun balik. Dia naik, dia turun balik. Ha, uh, because dia bukan fault. Fault selalunya dia permanent. Bila berlaku failure, face to face, dia permanent. Dia terus. Dia terus uh, jadi very high fault current dekat sini. Tetapi uh, overloading, dia cuma proses fenomena. Kadang-kadang eh. ada motor jam sikit ke, filter clogging ke dan sebagainya. So the current will slightly increase dan lepas tu dia dia turun balik. Sebab tu kita kena consider under 30%. In this case saya bagi under 30% lah. Mungkin kamu bergantung kepada your punya consultant punya calculation, mungkin under 30%, under 10% bergantung eh, tergantung pada itu. Kemudian pick up 51% NS ni, 51% NS. Kan? So, kita kena kira juga under and 30%. Sama juga macam perkara tadi. Right. So operating a satu nvlv Yang ni adalah kita bagi 0.5 Second This is the first relay 0.5 second This is the first relay eh Then 51 ni kita try coordinate Between Between 51N Dan 51NS Kita try buat coordination dia Right So coordination ni Kalau kita tengok magnitude the fault current Kedua-dua so, relay akan nampak just fault Right di sini pun nampak bila fault berlaku dekat bus bar, di sini we see, di sini we see the fault and di sini pun we see the fault. Di sini akan nampak fault sebab dia the fault current pass through the di So 51 and we see this fault because of the return fault current to the start point and pass through the di So both we see the fault. So the magnitude kena dua nampak. So ingat fault kita tengok apa? kita nak buat discrimination. Magnitude dan juga time. So in this case magnitude, both of seen this magnitude the fault current. So cuma kita boleh delaykan dia dengan menggunakan masa. So kita bagi masa sub delay kat sini. Add in time grading 0.25 second jadi 0.75 second for the 51 NS. 0.75 second ni bukan fix. It's not the fix. Kan? you boleh letak 0.3 second 0.4 second selalunya boleh pergi sampai 0.45 second depending on your punya ah uh, consultant lah right eh bergantung right uh, so in this case saya letak cuma uh, uh, 0.25 second so meaning that Should this relay fail to operate 51n fail to operate 51n fail to operate ni this relay fail to operate so this relay we try to capture kita panggil dia sebagai backup. itu <coughs> ha, the protection. Kita ada main protection to capture the fault yang close dengan dia and any relay upstream, kita namakan dia sebagai backup protection. Ha, jadi backup protection, dia cuma uh, slow kan dia punya masa. In terms of magnitude, <coughs> every relay will see this fault. Eh? Right so ini pun juga uh, recap pada minggu lepas kita dah kira kan semua ni kan ini kita dah kira pada minggu lepas so this is the table yang kita dapat ya yeah? table yang kita dapat ya yeah? table kita dapat untuk 51 NV right so one kita dapat this one kita bagi kat kita punya relay tester dia akan masukkan this data dalam kita punya relay dan dia akan buat injection test lah iaitu kita bagi dia TMS 0.17 Masa kita given Masa kita given 0.5 So plug setting kita ambil 1 1 meaning that 100% Right Plug setting multiplier is the fault Ingat How to calculate plug setting multiplier adalah I fault Bagi dengan I set Haa uh, kan I fault bagi dengan I set lah Right eh So kita dapat the plug setting multiplier So the all calculation is here ada ini ni, nampak ni Plug setting multiplier Right <coughs> Delay operating time Kita given tadi 0.5 Kan, yeah. kita given 0.5 ni Operating time ni 0.5 Tu so, kita kena calculate what is the TMS Because masa kita dah tahu Some Kita tak, tidak tahu masa Tapi dia bagi TMS Then kita calculate The masa But in this case Masa is given So kita kena calculate dia punya TMS. Therefore TMS kita set TMS dia 0.17. So dalam relay kita kita set 0.17. 0.17 ni bermakna this curve ada anti curve ni. Ni adi anti curve. Kita set dia 0.17. Jadi dia dekat-dekat minimum punya curve dah ni. Right, di is minimum. Bukan tripping time. Di is adalah TMS time multiply setting. Relay trip at 0.5. Ini relay operation. At TMF 0.17. Right? Port at banyak ni. Dan relay akan trip 0.5 second. Now, kita tengok pula pada 51 NS. Right? 51 NS ni adalah dia punya backup relay. Come of fault. Tadi saya dah bagi tahu, by effort ni kita boleh gunakan. Sama ada NER pun kita boleh pakai stand by effort. Solid earning pun kita boleh pakai stand by effort. Right. Tapi for solid earning is for current is very high lah. Besar. Yeah. Very high. So, kita tengok dekat sini. Uh, ini pun daripada minggu lepas juga. Right. Yeah? Kita after calculation. After go to this calculation. Right. Kita dapat dia. Plug Safety Multiplier adalah 10.22. Ni, how to calculate Plug Safety Multiplier. This is the fault current. Ni, fault current ni. Bagi dengan 1.2 is what? Overload, set, overload. This is overload, 1.2. Bagi dengan full load current. Uh, sorry, multiply by the full load current. Lebih kurang 1.2. Multiply by 3, 3, 3, 3, 3, 3 ni. You dapat lebih kurang 4,000 M. 4,000 M. Right. Sebab tu you size the city dekat sini empat ribu M. So every time kalau kita nak size city pun, kita nak size city pun lah. Eh, And size city kat sini. Every time kalau kita nak size city. Kalau kita tak diberi what is the overload pun, you multiply lah. Eh. You ambil full load current. Full load current. Multiply by 20%. Mana multiply, multiply 1.2 lah kan yeah. uh, i follow multiply by point tu for safety margin hmm? safety margin kita so relay operate kita dah bagi tadi ingat kita dah bagi tadi 0.5 For the first relay ni, 51N, kita tambah lagi 0.25. It's equal to 0.75 second. Uh, so, this relay kita nak operate at margin 0.25 Right? Kita ada relay yang pertama to operate. Relay yang pertama to operate katakan 0.5 second. So the second relay kat atas sini to operate adalah same fault 0.75 second. So ni relay atas ni. Kita panggil dia margin. Kita operate margin. By 0.25 second So, since masa ada given Ni masa given So, we need to calculate what is dia punya Time multiply setting So, time multiply setting uh, This is the formula This formula dia Right, untuk Ni Ni ha, semua kita gunakan adalah Ni, normally inverse Or standard inverse So, you dapat 0.25 So, curve NS ni kamu set ni curve NS ni kamu set 0.25 TMS dia. Ha, eh? Uh, yeah. TMS 0.25 this one. Right. Okay. Then. Uh, ni kita pergi uh, minggu ni start pada yang ni lah. Uh, yang tadi tu recap pada minggu lepas. Right. So di sini uh, kita ada satu uh, dua kita ada relay kita nak tengok yang bahagian high wattage pula. Medium voltage bukan high wattage lah. Tadi kita dah kira bahagian ni bawah ni. Low wattage ke bawah. Now kita tengok yang bahagian di atas pula. Bahagian di atas kita ada. Up fork kita ada. Kita ada 50G. Ni 50G. Kita ada 50G. Ni. Menggunakan CBCT eh. Ni. So logo macam tu CBCT. Right. Then ada 50N sini. 50N. Ada orang tanya ada orang tanya, stop delta point ada ke nak pasang 50N dekat sini? Ada tak? Uh, boleh tak relay dipasang pada uh, incoming delta? Boleh berlaku eh sebenarnya eh, sebab apa? Kita gunakan yang apa balance, yeah, balance eh uh, operasi relay eh uh, gunakan jadi balance. Right? Kemudian feeders ni dia feeding daripada CB2. Ni, this Ini kepada CB2 melalui bus nombor 1. Where is incomer dia datang daripada 33 kV stroke 6.6 kV. Ataupun 6.9 kV. Sorry ya. Eh. 6.9 kV. 6.9 kV. Right? 6.9 kV. Okay. Uh, transformer rated 25 MVA Uh, then ada kat situ Impedance Kalau kita nak calculate Port Ni impedance Impedance ni kalau kita nak calculate Port level of this transformer So kita dah calculate uh, Port at 6.6 kV eh. 6.6 kV Ni sini port 6.6 kV Kenapa di sini saya ambil 6.6 kV Di sini saya ambil 6.9 kV Right Sebab 6.6 kV ni adalah transformer ni dah di close lah Transformer pula close. CB ni dah close. Ini close. Ini close. So the wattage data I kita see, consider 6.6 kb. Right eh? So setting ah 50G. Kita ambil ni 50G. 50G menggunakan CBCT. Apa makna CBCT ni? Core Balance Current Transformer. Right. Some installation tak ada pun pasang CBCT. But most installation nowadays kita pasang di CBCT. Kenapa kita pasang CBCT sedangkan dia punya CT ratio ni rendah ya 50 50 m sedangkan dia punya full load dekat sini adalah 300 M right kenapa kita ada redundant dekat situ kadang-kadang uh, because of kita three phases ada kabel berlaku leakage dia akan jadi unbalanced eh? the unbalanced of the cable jadi leakage ni kecil kadang-kadang di sini tak boleh nampak. Eh? So kita pasang CBCT. CBCT ni the one dia boleh nampak kalau ada leakage current, small-small current ni imbalance, dia boleh indicate dekat 50G. So then you boleh program. Sama di 50G ni, 50G ni, you want to trip ataupun just bagi some indication saja. Ha, bagi indicator. Uh, ha, some tempat, setengah-setengah tempat tu, dia kata, okay, dia bagi early indicator. Now you punya kabel tu nampak macam unhealthy. Ada very significant or unbalanced. Kan? Bila jadi unbalanced, CBCT dia akan detect. So dia bagi kamu some alarm. Ataupun if you want to treat, you can treat the circuit breaker. Right? Eh? You can treat the circuit breaker. Right. So 50G ni kita kena base pada NER rating. NER rating kita 400. 400M. So kita base pada 400M port di atas ni. Ni kita ambil berdasarkan pada 400 M. Sebab kita berdasarkan how much current yang kita dah limit untuk flows back to the transformer. Right. Setting 50 N HV1 ni HV1. Right. Adalah 10% saja kita ambil. Nilai. Of Kita ambil 10%. Of NGR rating 400 M. 400m of daripada uh, daripada ini NGR rating ni 400m kita ambil 10%. Faham right, eh? Bukan ambil 10% daripada daripada uh, city ratio ni. Okey? Right, eh? Kemudian pick up untuk 51N HW2 ni 51 HW2 right? Pick up dia CMB consider 10% off 400M juga. Ni. for Right. Kemudian pick up of 51 NS HV2. 51 NS ni HV2. Adalah berdasarkan pada 400M. Right. Ingat kan eh. Remember tadi dah bagi tahu relay ni. To trip upstream circuit breaker. Kalau ada circuit breaker kat sini. Dia akan pergi signal kat sini. Ha, uh, trip eh. Then dia akan ada Inter-trip dengan yang bawah. Ha, uh, trip huh, ni. Right. Uh, ingat tu. Sebab saya tak letak dekat sini. dia uh, mesti trip upstream. Ha, uh, mesti trip upstream. Right. So. This is some information of CBCT. <coughs> Operating time 50G. Shall 0.05 0.05 is very fast. Kan? Dua setengah cycle. One cycle 0.02 dua uh, uh, cycle betul, Dua cycle 0.04 so dua cycle setengah lah lebih kurang eh. Dua cycle setengah. Right. If you want to trick. Kalau you nak trick kan dia. Right. Kalau kamu nak trick. Tapi kalau kamu tak trik, kamu nak bagi alam saja, kamu nak rely on this relay, it's up to you. Kan? Most of the installation tak ada punya ni. Tapi some installation, dia build sekali. Benar ni. So, so operating a 51 NHV1, yang ni, 51 HV1, share slightly higher Kita ambil katakan 0.1. Ini 0.05, kita bagi tambah lagi 0.05 lagi dari 0.1 second. Right. 0.1 second and operating time of 51 HV2 yang sini right 51 HV2 kita tambah Can be consider 0.35 second. Margin ya, tambah-tambah margin ya. tambah ni, tambah margin, tambah margin, tambah margin saja. And 51 ns backup backup change for the delay 0 enam second. Ha, uh, kan? Yes. Shabby further delay. Right. Uh, so dia punya coordination. So how kita calculate dia punya setting dia. Okay now is kita calculate 50N dulu. HV1. 50N HV1 di sini. Ya, yeah, 50 N HV1 So, pick up eh. Pick up. What is mean by pick up eh? Uh, nak recap balik eh over current apa maksud over current kalau kita ada kita ada uh, kabel ke apa ke dia kita ada uh, CT dan ada relay right relay ni ada CT right dalam CT ni kita set plug setting plug setting ni makna dia minimum relay tu to operate is minimum for relay to operate when dia apabila dia nampak arus rosak ataupun fault current. Siapa yang detect fault current adalah city. So kalau soh daripada atas, the current flow to the city, to the fault point, city akan pick up this fault current and hantar the signal dalam bentuk I secondary to the relay. Delay to operate tak disnot to operate dia mestilah melebihi daripada dia punya plug setting. So the fault magnitude eh yeah, the fault magnitude mestilah melebihi daripada plug setting. Sebab tu apabila kita buat assessment of the fault right kita kena ensure that the fault current shall be as high as possible. Kalau the fault current kita buat calculation rendah, makna relay kita takkan fashion. in order for relay to operate, the fault current shall be high as possible. Lagi higher the fault current, lagi faster relay to operate. But higher so is not to over melebihi melebihi city punya. jangan lebih, awal tadi saya katakan, ada curve kan, damage curve kan. Jangan sampai lebih pada dia punya damage curve. Right. Faham tu eh. So, the pickup kat sini untuk 51NHV1 untuk 6.6kV tadi. Right. Masa uh, setting kita beri kosong point ni. Kita tengok sebelah sini. 5%. 5%. Right. 5% kali dengan ni 5%. 5% kali dengan 400. So kita dapat uh, bagi dengan city ratio city ratio 300 di city ratio 300 kita dapat 0.067 M plug setting. Very low. Time delay dia given tadi 0.1 second. Ni. Given. 0.1 second. Right. Haa. Hmm. Hmm kos kos ah kos apa second then kita punya kita set dalam punya relay setting kita adalah plug setting 0.067 and the masa kita bagi kan okay. masa kita bagi masa kita bagi baik okay. dan untuk 51G hmm 51 50G relay ni 50G CBCT ya. 50 ni adalah CB CBCT. Right, CBCT. Right? Then sama juga 5% 5% Kali 400 Baik dengan CBCT punya ratio right? CBCT punya ratio Right Right Then Kita dapat dia 0.4M Masa 0.05 eh? Masa 0.05 Ini So Yang ini Yang ini Dengan yang ini Ada discrimination Right 0.05 Untuk relay 50G Dan Untuk 50N Adalah 0.1 second So Discrimination dia adalah 0.0 5 second ah uh, between these two right eh between these two right hmm so 50g ni 50g ataupun 50n kat sini a uh, dia kata kat sini gunakan instantaneous relay right instantaneous relay tengok this note right so instantaneous relay ni tak ada idmt curve lah kita cuma set saja. Set 0.1, set 0.05. Right ya. Eh? Kecuali 51N. Kalau 51N macam ni, ada curve. Kalau 50G, tak ada curve. Sebab dia instantaneous. Right. Then, setting of 51N HV2 ini. So, yang ni adalah IDMT. So bila ada MT kita kena calculate dia punya dia punya curve TMS. Ha kena calculate dia punya TMS. Right. Pick up current di bawah satu NHB ni berdasarkan kepada NGR punya rating. So NGR rating ni adalah 400. 400. Right eh? 400. 400. So kita ambil sepuluh tadi kan Sepuluh 10%, 10 Kali dengan empat ratus Bahagi dengan city ratio dia berapa Dua ribu lima ratus Dua ribu lima ratus Dua ribu lima ratus Dua ribu lima ratus Kita bagi dengan dua ribu lima ratus ratio Kita dapat kosong kosong satu enam Kita bulatkan dia hampir Kita ambil kosong kosong dua Ha? Huh? Kita ambil 0.02. So disebabkan dia adalah N adalah IDMT relay, IDMT relay. So we have to calculate dia punya plug setting multiplier. So plug setting multiplier what is the limit for current yang kita limit adalah 400 m. 400 m. Kita limit 400 m. Ha uh, 400. So bahagi dengan pickup current. Pickup current kita ambil berapa? 10% daripada 400. So kita bagi 400 bagi 10% 400 kita dapat 10. So plot set multiplier dia adalah 10. Ha simple ya kan. So relay operating time. A ha, relay operating time be is the formula for relay operating time. Current current kita dah set, current kita dah set 0.35 tadi, kan masa time time So multiply by the plug setting multiplier. Ini adalah plug setting multiplier. Ini adalah plug setting multiplier. So bahagi dengan 0.14 kita dapat 0.12 adalah dia punya curve TMS. Eh, curve dia adalah 0.12. So kita Masukkan data ni dalam delay iaitu plug setting 0.02 plug setting 0.02 uh, ni plug setting ni then masa kita dapat 0.35 this one keyword plug setting multiplier kita calculate 10 dan time setting multiplier kita calculate 0.12 Masukkan dalam, data ni ke dalam, relay ni. Siapa nak masuk? Kamu nak masuk pun masuklah. Ha, kalau tak ada apa kalau tak ada tester kamu lah masukkan <coughs> ha, lepas tu buat current injection test to verify sama ada relay kita tu operate well or not right yang ini uh, 51 NHV2 51 NHV2 eh, pilih ni relay ni Ini 51 NHS eh. Ni. F. S. B. E. F. Standby. Out for protection. <coughs> right. So, dia juga berdasarkan kepada fault current yang kita dah limit sebanyak 400 amp. Ha? Eh? 400 M. So, kita ambil 10% 10% kali dengan 400 bagi dengan CT ratio kita 200 sama dengan 2M. Eh? sama dengan 0.2 M So di calculation applied safety multiplier Sama macam tadi kita dapat 10 Okey Masa kita bagi 0.6 eh, Daripada awal-awal slide tadi Then kita dapat TMS kita 0.2 So from here data info data masukkan di dalam 51 NS. Eh, right. masuk dalam 51 NS. Right. Then kita dah settlekan bahagian uh, voltage. Iaitu relay uh, relay ni, relay ni, relay ni dan relay ni. Right, kita dapat dah. Right. Dia kita tengok summary dia. Summary dia low voltage 51N, this is the setting. You dapat all this data. All this data, you bagi dekat tester. Tester akan masukkan dalam semua relay-relay relay yang berkaitan. Right. 50, 50G yang ni. 51NV yang ni. 51NS yang ni yang ini. Ini yang ke sini. Dan yang ni ke sini. So you dah dapat all the data untuk upvote protection untuk this installation. Right. Then kita tengok dia punya coordination. Right. At fault. 41 KA. Ni 41 KA kat sini. Ni 41 KA low water fault lah. Eh? Uh, low water fault. Ingat. Apabila low water fault 41 KA. Fault current yang flow pada 6.6 KB pun. Akan ada nilai dia. Fault current. So how kita nak cari nilai fault current ni kita kena kar cal, eh, buat calculation apa yang dah selalu-selalu saya buat tu kita kena calculate dia punya reflection reflection ha yeah? untuk high voltage so you ada 41 kA 41 kA multiply by the berapa berapa 433 sini ataupun 415 433 ataupun 415 bagi dengan berapa kW sini? 6.6 kW You akan dapat certain ampere kat sini lah. So, dia jadi kita panggil dia punya reluctance. This is, semua ni adalah ratio saja, Ratio. Transformer ratio. Right kan? Right. Relay 51N. Relay, lima, relay 51N. Right. Relay 51N. Ni. 51 NLV. Operate at 0.5 second. 51 NLV. Ni curve dia. Ni. Yang warna purple ni. Curve dia. Operate at 0.5 second. Fault current 41 KA sini. Bus bar 415 ni. Ni bus bar 415 sini. Ni. Bus bar low voltage. LV bus. Di sini, port dia. Right. So, relay ni akan operate sebanyak 0.5 second. At this port, this relay. Kita dah calculate tadi. Then, kita nak coordinate this relay dengan upstream relay. Kan? Upstream relay kita ada apa? 51 NS. 51 NS ni. 51 NS kita letak pick dia satu. Kan? Kemudian take dia 0.25. Right. So ini curve dia. Kalau kita boleh buat curve ni lah. Buat curve berdasarkan pada ini. Itap e lah gunakan itap e eh. ha, e lah. Eh. gunakan itap ke SKM dan sebagainya. Dia dapat this the curve. Dia generate. So the fork current sama. Right. Ini fork current at low wattage. Dan ini equivalent fork current pada pada uh, uh, NS yang ni. Right, yeah? So, masa kita delay like 0.75. So, 0.75, kita tolak. Tolak yang ni. Kita dapatlah discrimination dia. 0.25 second. So, yang ni kita panggil dia discrimination ni. Ni. Time sini. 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 Kita panggil dia sebagai discrimination. Sini masa untuk 0.75 Bak curve atas ni adalah time ah. Eh? Curve kat sini adalah fault current Dan kat sini adalah 0.5 So 0.75 tolak 0.5 You dapat 0.25 second ha, Ini kita panggil dia discrimination Apabila berlaku fault Magnitude semua nampak Post relay we see Relay, relay yang ni dan ini we see But now we delay kan dia dengan menggunakan masa. Iaitu sebanyak 0.25 second. If you want to further delay, curve ni akan naik kata lagi. Macam tu. You want to further delay. Ha, this is new time. New time. New time kat sini lah. A new time. Katakan 0.85. New time. 0.85. Ini dah tak ada lagi dah. Right. Ini tak ada. So tolak 0.5. So you dapat new new time. Right kan? 0.3. Right. Ah you dapat masa yang baru. Itu dipanggilnya discrimination. Ingat. Discrimination ni time dia ni, curve dia ni kita boleh tolak ke kiri, tolak ke kanan. Eh, time ni kita boleh tolak eh, tolak eh. Tolak, eh? tolak ke kiri, tolak ke kanan. Ini adjust arus. Ni. Kita boleh tolak ke kiri, tolak ke kanan, adjust arus. Tetapi kalau kita tolak ke atas, ke bawah, kita adjust dia punya masa. Itu relay punya curve. Right. Ha, relay curve. So, anything yang bawah ni adalah operating zone. Yang atas ni, selepas ni, dipanggil non-operating zone. So kita kena make sure that all the relay must be operate sebelum this line ni. Sebelum this line damage curve ni ataupun condition line ni. Kalau pergi selepas pada line ni, ini dipanggil non operating zone. Right. So operate below this line kita panggil operating zone. Right? Okay. Then kita tengok yang di atas pula. 50G. 51NHV. Ini 51G. Eh, 50, uh, 50G. Ni. 50G. 50. Ini. Ingat. Both this relay adalah instantaneous. Yeah? Both this relay instantaneous. Bila this relay instantaneous. Curve dia adalah simple. Curve dia adalah L saja. L macam tu saja. L Right L Kalau ini kita tengok Karakteristik curve Ini adalah Arus I I Dan ini adalah Masa Time ha, Ini relay ni punya Curve dia Define Ini Ataupun sini ha, Ini masa Ini adalah Fork current Fork current Uh, dia freak. dia tak boleh ejar dah Uh, kan, instantan dia. Dia tak boleh baca IDMT, dia ada curve macam ni. Uh, ha? IDMT dia ada curve macam ni. Tetapi untuk instantaneous curve dia ni. ni. 50N. Ni 50N warna merah. 50G warna biru. Tapi yang kat sini ni dia superimpose lah tak nampak. Tapi ada dua line di kat sini. Ni ni, super, ni superimpose dekat sini. Superimpose. Tak nampak. Tak right, kan? Ini adalah minimum of operating time dia. Time. Masa dia banyak ni dan masa dia banyak ni. Masa dia. Right. Current kita boleh adjust. Kita boleh tolak ke kiri, kita tolak ke kanan. Magnitude. Tapi masa dia fix lah. Right. And the Port sekarang, port pada di atas sana kita berdasarkan pada 400. Ha. Uh, Apa ke eh uh, 0.4 4, 4 0 kan port ke atas sana. Right. Buat is the reflection eh? Nanti ya. Eh? Kejap eh. 4000 uh, multiply by 433 bahagi dengan uh, 6,600. Okay. Ni dia ni. Right kan? Yeah? Right. So, at 6.6 kV, 6.6 kV, relay operating time 0.1 second at 6.6 kV dan relay 50G ni operating time dia 0.05 second. So, this is the margin between this relay and this relay. Okay, eh? Yeah? Ambil 0.1 minus 0.05 Right So this is the The margin So kalau you nak relay ni to pick up And trip This CBCT relay ni yang gunakan CBCT ya, CBCT to trip Okay mana berlaku Berlaku fault dekat sini Berlaku fault dekat transformer tu Right This CBCT akan pick up and to open your circuit breaker. Right. Bukan dia fault, dia leakage saja. Sebab apa this sini dia zero security. Any leakage. Sebab ini tiga, tiga phase saya kan. Bukan low voltage. This is high medium voltage. So dia punya phase RYB. Any imbalance. ini eh? imbalance of the current pada tiga phase dia akan nampak CBCT akan pick up So, sama ada you want to trip ataupun you nak bagi indication, it's up to you. Ha, it's up to you. Kalau you nak bagi, dia bagi indication saja, Okay, dia akan bagi indication, bagi alarm to alert you that your your cable is now dah ada some leakage current, imbalance current. But you don't want to trip, okay. Maybe it's still within the tolerance. Ha, up to you. It's still okay. But you wait for this relay to operate. Dia sila operate apabila masa dia 0.1 second. Right kan? Yeah. Dan you tak payah, you tak payah, uh, you tak payah to operate for this relay, CBCT. Just yes, bagi clue. Ataupun you nak Boss to operate for you, should be no problem. Up to you. Up to you kan. And then, you ada in the atas kat sini, 51 NHV2. Limo procedure to NHV dual. more pressure to NHV dual here. Right? On the bus one. And they coordinate the NAN Limo procedure to NSHV dual. This one. SBF. EF Right? So the four is the same fork. Same fork. same fault. So of course because fault berlaku close to this and 50G and 50N, 50G and 50N become mean protective devices. So this need to pick up soon as possible, right? Soon as possible, right? And the other relay yang ke atas lagi 51N dan 51NS akan jadi much more backup. So kalau kita tengok dekat sini tadi, yang ini dia ambil masa 0.1 sek uh, time 0.1 second. This relay. 51N. 50N yang ni. So next relay to operate adalah this relay. 51N. HV2. This relay. Right. So we is masa dia adalah 0.35 second. So 0.35 second minus 0.12 second you dapat 0.25 second. Dia punya discrimination between this relay and this relay. Between this relay and this relay and this relay margin dia 0.25 second. And next backup by another relay iaitu relay NS Backup SBEF relay SBEF they operate at 0.6 second Right Minus 0.35 uh, 5 second So you dapat juga Margin dia 0.25 second kan Right So kalau yang nak tengok pula uh, Between This relay and S Dengan this relay 51N. You ambil masa ni You tolak masa ni So you dapat 0.5 second ha, That is the Margin. Bermakna dia Relay yang bawah akan Trip dulu ha, Fork semua nampak Tapi kita slowkan dia dengan Dengan apa? Masa ha, Slow dengan masa Ha, itu discrimination kita sekarang ni adalah dengan masa. So macam tadi juga, any fault should be protected sebelum this line. Mana sini? Operating zone. Selepas dekat selain ni, ini, ini panggil non, non operating zone. Ha, kan? Non protected zone. Uh, non operating zone pula kan? Uh non protected zone lah non protected zone mana ni kalau you protect bahagian ni uh, relay kamu relay kamu ni Curve kamu duduk kat sini ni katakan saya bawa ini duduk di sini yang ni pun saya bawa kat sini ni ni bawa sini bermakna damage dulu kalau kabel kabel damage dulu kalau winding winding me damage dulu ah uh, that's why Apabila kita ada buat protection, uh, protect, uh, protection protection the protected zone tu mesti di bawah damage curve. Okay. Ha ni. Nampak ni. ni zone. Zone of protection. Right. Zone of protection dia. Ha, macam transformer. Kan. Ada transformer with tank capability. So anything protection yang nak pasang mestilah di bawah Transformer punya Capability curve Ataupun Damage curve Right Okay so, Transformer kita tadi selamat lah Because semua relay tu operate Di bawah dia punya Transformer withstand capability Right Ini all the relay uh, Coordination kita tadi Masa Kita tengok uh, H1 0.1 second 50G 0.05 Ke atas lagi Lagi further delay. Right. Okay. Yang ini ni cuma Ini uh, it, is the real. The real saya ambil daripada salah satu kelang kawan saya bagi. Dia bagi example. So saya masukkan di dalam slide ni. Saya masukkan whatever whatever data yang dia beri. Saya tak ubah eh. Whatever yang data dia beri, saya masukkan. Saya calculate, saya masukkan. Kan? Ini. Jadi untuk kamu punya contoh kalau kita buat troubleshooting dekat site ah. Kalau site troubleshooting, kita ada apa? Ada calculator ya ni. Calculator ada, calculator. Kemudian lagi satu, data. Apa data yang kita ada? Kita ada data transformer. Dan kita ada data-data yang -data relay. Ni, data daripada relay. Berapa setting dia, berapa setting dia semua ni kita boleh dapat. Baik apa? Buka window dalam relay itulah. Right. Buka window relay tu kita ambil ataupun tengok daripada yang uh, test sheet tester dan kita cuba verify kembali balik sama ada delay kita ni real protected ada coordination ataupun discrimination ataupun tidak ha, jadi kalau kamu senang-senang nanti kamu cuba tengok balik benda ni kan jadi kilang ni okey kan ni protection dia kadang-kadang <laughs> kita tengok macam okey tapi kadang-kadang macam tak okey. Right, kan? Harap ha, okay lah kelang ni. Jadi saya tak nak discuss lah dekat sini kan. Ini cuma apa? Uh, real example yang saya ambil daripada satu kelang yang diberi. Kemudian saya masukkan. Then kita tengok. Kamu contoh lah. Kan? Kita tengok macam ni. Income dia 33 kW. City dia 1000 M. 33 kW. Kemudian dia pergi bus. Eh, kan? ini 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 ada lagi lah sebelah lain kan. Ha, salah satu load yang kat sini ada pergi pada transformer 40 kVA. Eh, 40 MVA. CT dia adalah 800. 800. Right. And turun bawah pada 11 kV. CT gunakan 2000. 11 kV. Then fault kita buat simulation lah. Jika berlaku fault dekat bus 2 ni. 20 KA. Fault berlaku kat 20 KA ni. Kita tengok. Kan? Oh dia relay kat atas ni, relay ni patut tu trip, relay ni patut backup, relay itu backup. Berlaku tak? Ha, ni kamu boleh baca dekat sini. Saya dah tulis belaka dah. Ha, saya dah calculate belaka dah. Jadi contoh kalau kamu nak calculate satu tempat kamu pun, kamu boleh jenakan example. Tak mestinya correct. Apa-apa yang saya buat dekat sini, yang kira dekat sini, semua atas kepala saya sendiri. Tak mestinya correct. Hanya sebagai reference. Your reference saja, Right kan? Kalau ada yang boleh kamu gunakan, kamu guna. Kalau tak boleh kamu gunakan, kamu just campak ya lah. Right, Baik kan? Ini saya boleh, saya dah revise lagi ni. Ha, tapi mungkin dalam buku kamu tu mungkin sama ataupun berbeza sikit. Sebab every time kalau saya baca buku ni, saya buka balik, every time ada dia punya revision. Dia berubah-ubah kan. Sebab masa buat tu kita nampak sikit. Tapi bila kita dah gone through, gone through, gone through lagi, kita akan nampak lagi banyak-banyak mistake kita ada kat situ. Mistake saya. Jadi sebab tu walaupun saya buat buku tu saya tak kisah walaupun saya buat mistake. I don't mind saya dapat mistake tu sebab like, I don't mind you pick up the mistake and alert kat saya Haji ni mistake kat kesian. Thank you so much kan. Saya lebih suka benda tu. Sebab every time it's not perfect kan. Yeah. Tambah kalau kita buat dengan relay ni is nothing perfect. Okay. Right. Jadi kita tengok yang lain pula. Excuse me, minum air sikit eh. Terima kasih. Okay, Alhamdulillah. 1049. <tongan> transformer star point earning. Baik right, eh? Star point earning ni not only for transformer. Generator pun ada star point earning. As I mention macam dua minggu sudah saya katakan. For transformer they involve dua voltage. Two level of voltage. Primary and secondary. Generator they involve single voltage. Jadi kalau kita buat grounding of transformer, kita kena fikir dua level of the voltage lah. Incoming voltage dengan outgoing voltage. The beauty of transformer ni dia boleh tukar-tukar. Sama ada hari ni boleh jadi, boleh jadi transformer ni step up. Tak lama kalau kita nak ubah, nak pakai transformer ni, pakai tempat lain pula, boleh jadi step down. That is beauty of transformer. The same transformer boleh gunakan step up and boleh step down. Right. But for the generator, dia cuma single voltage. Output dia. Right. Uh, sebab dia tidak ada another winding macam transformer. Uh, lebih mudah lagi lah. Dulu kita buat apa differential relay kan. Ah uh, differential relay kita ada masalah apabila pada transformer. Sebab transformer ni dia ada apa OLTC. Right especially 33 KW and higher. Apabila ada OLTC, ALTC ni mungkin akan aktif, dynamic kan. Dia bergerak. Dia naik ke atas dua step, dia turun ke bawah dua step ataupun naik lagi ke atas ataupun itu dia bergerak. Bila dia bergerak, dia ratio jadi mismatch. Voltage ratio and current ratio, dia mismatch. Apabila bila dia mismatch ni, relay boleh jadi maloperatif. Ha, jadi ini kita dah buat summary pada dua minggu yang sudah lah. Right. So itu nak bagi tahu dia antara uh, transformer dengan generator. Tapi generator dia kita ada. Single voltage saja kita consider. Tak right, yeah? Single voltage. So adding star point of the winding can be done by two means dia kata. Dua cara. Sama ada neutral earth and earth and ataupun guna solid adding Right. Uh, ni solid adding dan yang ni adalah MER. Nah, kan? Dan bisa dia kita ada lagi satu. Kita gunakan kita gunakan boleh jadi kan. Eh? Kita gunakan dari set grounding kita panggil neutral ground transformer. Pun ada juga. Ini biasanya kita guna untuk generator lah. Neutral ground transformer. Untuk generator. Ah ha, nanti subjek generator ni kita discuss lah. kan. Right, ya? So kebanyakan most of transformer yang very high voltage transmission line untuk power transformers eh. ingat eh power transformer for transmission line distribution transformer untuk distribution line lah eh. jadi power transformer untuk transmission line ni eh, untuk voltage 132 kV and higher so for in malaysia we have 132 kV lagi okay? 275 kV and paling higher 500 kV Distribution line, kita ada anything 33 kV ke bawah. Right kan? So Chargeman dia punya authorization dia 33 kV lah mana dia distribution. Ah distribution 33 kV, generation pun medium voltage. Ah tu Chargeman boleh jaga. Daripada power station sampai kepada distribution. Higher than that transmission, Chargeman tak boleh dah jaga. Boleh jaga kan? Tukang tengok nak buat switching tak boleh. Ha, tukang tengok boleh Bila nak buat switching Kena panggil Competent engineer yang ada 132 KV ke atas lah Bergantung lah ha, Macam tempat saya pun Installation 275 KV Jadi boleh belaga Abang kata aku jaga 275 KV Tapi tak boleh buat apa-apa pun Kan Bila ada apa-apa ha, Kena telefon dulu Bos Ada masalah ni nampak ni Abang kata buka Abang kata buka Tak boleh buka sendiri-sendiri gitu kan. Baik like. Baik boleh buka kalau apa? Emergency If non-emergency, jangan buka So work under instruction ha, Boleh buat, kita nak buat kerja apa boleh, tapi work under authorisation Right Therefore Selection of city ratio Selection of city ratio for REF ini ha, ni kita nak pergi REF dia kan Shall be different ha, Kan, katakan NER, simple calculation Orang ha, ni Bagi lagi Example kita ada 30 MVA transformer. Besar transformer ni. Ha, tadi saya cerita buat solid earning. Untuk solid earning. Kebiasaan. Very high wattage. 132 kV, 275 kV. Semua pakai solid earning. Eh? Semua pakai solid earning. Low wattage. Low wattage pun pakai solid earning. Ada tak low wattage nak pakai NER? Boleh. Tak ada masalah. Kan? Tak ada masalah pun. Tapi kebanyakan lah kalau kita tengok TMB punya installation lah. Sebab kita kalau tak refer TMB, kita tak refer mana lagi kan. Kalau refer pada kelang, saya kata kelang saya macam ni. Kelang kamu tak sama. Tapi kita sebab TMB, semua orang buat TMB sama. Ya. So for TMB, dia gunakan low voltage. Kebanyakan dia gunakan solid ring. Medium voltage. So medium voltage berapa, berapa, berapa voltage dia? For TMB, 11 kV, 33 kV saja. Kan? Ya, dulu ada 66, uh, 6 point, uh, sorry, 66 kV, but it's no more. 66 dah upgrade sampai 132 kV. So installation sekarang ni 132 kV, 33 kV. Kan? Ya, dia punya gap tu besar, eh? gap dia besar. So all 33 kV, 11 kV, kebanyakan menggunakan NER, neutral earth resistant. Tak, right, eh? Neutral resistant. Some TMB they combine. If dia ada transformer in parallel In parallel Dia kumai Pakai satu NER Right But some industrial Tak, dia buat individual Satu transformer, satu NER Satu transformer, satu NER But TNB dia pakai du uh, dua transformer Satu NER Kenapa begitu? Ah ha, Ini jurutera elite competent yang baru nak pergi ambil exam dan sebagainya ha, Kena tahu ya ha, eh. No azman huay ya Ha, ini you kena pick up Sebab apa AMB punya reference Dia pakai dua transformer Satu NER And dia tanya pula your, your installation My installation I pakai Satu NER Dua NER Dua transformer Boleh parallel Tapi dua NER hmm. Ada orang nak pakai single tak? Single boleh So why is that different? Kenapa sini Saya pakai satu Dan kenapa saya pakai Dua ha, Ini kita kena tengok On the fault dia. Uh, kalau kalau berlaku satu fault, yang kongsi dia akan dapat less than your fault level. Kalau yang individual, may carry higher in the fault current. Right, eh? Mungkin ada dalam slide-slide yang akan datang. Eh? Right. So 30 MVA. Eh? 30 MVA di transformer. Bahag uh, kemudian dia punya dia punya voltage level dia 33.11 and Z percent adalah 5.25%. Z% ni very important nah eh, for the transformer eh. Kalau generator dia tak tulis Z. Generator dia tulis X. Formula 2 ataupun generator tulis 1 ataupun X. Ha ini sama macam Z juga. Return ini untuk apa? Subtransient. Return yang ini dipanggil untuk transient. Dan reaktor yang ini adalah untuk steady state. So yang ini akan menjadikan you magnitude tinggi. Sebab apa? The dia rendah. Nah ini untuk steady state. Yang X ni steady state. Normal keadaan begitu. Kadang-kadang berlaku keadaan fault. Boleh jadi at X. Boleh jadi at subtransient. Ha, bila kita nak buat fault calculation, kita kena buat assumption the high and the lowest. Eh. Ha. Right, yeah? right. So, uh, full load current. Full load current. Kita bagi ya. Kita full load current kan. Kita ambil 30 MVA divided by uh, square root 3. bagi dengan uh, multiply by the wattage. Kita dapat 525. Bulatkan ambil 600 M. Right, kan? LV kita dapat 1800 M. Right. 1800. So katakanlah di the city ya. Right. And 60 point ni adalah REF REF F So yang ini kita panggil line city. Yang ini kita panggil neutral city. So neutral city and line city ni dia in parallel lah. Kan. So kalau kita tengok three phase drawing akan datang. Kita akan nampak line city ni is connected. Secara apa? Residual Connection Right kan yeah? And NCT is connected in parallel With the Residual connection And the relay 64R ni Is connected across The NCT Dan juga LCT uh, Jadi REF ni kita kena belajar lebih sikit Kena tumpu perhatian sikit nanti ya yeah? Right kan yeah? Okay Then uh, NER dating eh. Kita always base pada Phase wattage saja. Jika berlaku fault, jika berlaku fault, fault ni kita berdasarkan pada Phase wattage Iaitu kalau 11 kV bahagi dengan square root 3. 6.35 kV lah. Ya kan? 6.35 kV. Right. Kemudian R rated. R rated kita 1,800. Sebab kita nak kita nak set dia at I full load. Ni I full load ni. So kalau kita bagi at rated at I full load. I full load. Jadi ohm dia mesti 4.0. Tak kurang dekat sini. Solid adding. Ha, sebab tu TMB. Dia nak ohm kita kat sini. Di bawah berapa? 3. 3 ohm. Kan? 3 ohm. Ha, bawah 3 bawah 3 ohm. The lower the ohmic is better still. The fault current akan tinggi. Tak right, kan? Ha, uh, yeah. kan? Jadi kalau kau menggunakan this figure for this transformer, right? Uh, kamu mesti dapat lebih kurang 4 ohm lah. Dia punya impedance kat sini. Right, eh? Tapi kalau kita gunakan NGR kat sini. Eh? Ya. Ni NGR. Ni NGR ni ni. NGR. 4 ohm ni ya. 4 ohm. Uh, kalau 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 uh, kat sini memang dah 3 ohm 4 ohm tu biasalah solid soldering. Tapi kalau NDR 4 ohm dia limit 1800 m. Kalau saya nak limit rendah, katakan saya nak limit 400 m. 400 m. So saya kena ambil a we page bagi dengan 400 m. C si, 6351 volt. Bagi dengan 400. Atau ha, pun dapatlah dia punya uh, berapa ohm dia. Kena calculate lah kan. 6351 bagi dengan 400. Kamu dapat banyak 15.8. 15.8 ohm. Ha, ohm. So kamu kena belilah rintangan dekat sini 15.8 ohm. Kan? Jadi high resistance high resistant. Yang ini low resistant. 4 ohm. Mana lebih mahal? High resistant ke kan low resistant? Of course lah. 4. Kena tambah lagi. 4 kali 2. 12. Tambah lagi. 4 kali 4. 4 kali 3. Kan? 12. Tak cukup. Dia 15. Kena tambah resistant. Tambah lagi stack. Tambah lagi stack. Lagi bila tambah lagi stack or resistant. Investment bertambah banyak. Right? tambah banyak. Ha, uh, so, bergantung pada kelang kamu lah. Kalau kamu nak minimaskan the fork current yang balik kepada stop point ni to be at lower, ha, uh, you kena invest more money untuk belikan NDR yang nilai yang lebih tinggi. Right kan? Kebanyakan industri, industri kita limit banyak 400M. Right. Kebanyakan TMB dia limit I current. Ha, uh, TMB ya, eh, I current. Industri kalau Petronas kan tempat saya kerja ke, banyakkan kita limit 400M lah. Takkan 300 400M is a bit a bit normal for the transformer. And for the generator kita limit banyak 6M ataupun 10M. Ha, generator lagi lagi kurang eh, lagi kurang. Sebab generator is very expensive eh. Kita tidak mahu banyak fault current <coughs> unnecessary return fault current tu pergi pada start point which expecting to damage you punya generator. Right, Itu stop point. Right, <coughs> REF. REF actually is differential relay. Ah, ha, kalau yang minggu lepas tu kita buat differential relay dulu kan sebab kita nak jumpa REF. Jadi REF ni part of differential relay. So bila kita sebut REF ataupun differential, differential over current relay, differential current relay ya, differential current relay. So apabila kita sebut differential ni, dia ada zone dia. Zone of protection dia. So ini winding. Winding ni kalau, kalau transformer saya ambil satu sajalah. Saya tunjuk satu saja. Kalau generator memang satu winding saja. Kalau transformer belah sini ada lagi satu winding lah. Kan ada delta winding. Ini kalau, kalau, kalau transformer. Ha, kalau transformer. Tapi saya cuma tunjukkan satu saja dekat sini ya. Sebab malas nak lukis yang banyak eh. Kan? Right. So the power flow. Sini. Keluar pada transformer. Kalau ada delta tadi. Delta. Katakan ni step down transformer. Delta. Power ada daripada sini side sini. Kan? Soft. Then. Ada the step up atau step down. Pergi kepada start and flow. Right. So yang ni akan jadi receiving, yang ni akan jadi sending. Right. Ini akan jadi sending. Sending. Yang ni akan jadi receiving. Receiving. So apabila apabila transformer transformer start point delta power flow daripada atas tu ke bawah ini source source yang ini jadi sending, ya. Yeah. Power ni jadi sending, sending, sending kita wajib ground. Apa juga cara ground. Ya, yeah. sama ada you nak ground cara menggunakan uh, solid earthing atau menggunakan NR, hukum dia ground. Kena ground star point every sending end and every level of the voltage. Okey, right. saya dah tahu dulu lagi. Right, every sending end, star point kena ground Kalau dia ada banyak star point pada satu bus Kan Boleh ground satu Boleh ground multiple Right, tapi kalau level water berbeza, wajib kena ground Semua star point Right eh For protection eh, protection So yang ni receiving, delta receiving tak perlu ground pun So kalau berlaku fault pada bawah sini, ground fault Yang ni tak boleh naik ke atas sini sebab tu kalau you ada relay dekat sini eh, you ada relay dekat sini normally kita tak consider dia coordination dengan yang ni yang bawah ha, sebab dia different current ni dia tak akan pergi sana sebab jika berlaku ground fault kat sini yang di atas ni dia nampak macam short circuit current sebab dia pakai apa, dia tak pakai sistem ground uh, up fault ni dia yang semacam pada start point, yang atas ni dia pakai more on unbalanced unbalance OCEF right ha, jika berlaku fault dekat sini yang atas tu, sistem kamu akan nampak unbalance ha, dia nampak unbalance, dia very different eh? very different, right kan right so ini zone dia zone dia daripada city ke city ni kita ada city, dia panggil line city LCT yang ni dia panggil neutral city So, zone dia tu adalah di antara line city dan juga neutral city Ini zone, zone dia So, dia protect di sini Ni, line of protection dia ni, zone of protection dia Dia ha, protect di situ Protection dia Dia ha, protect Dia protect So, luar pada line ni, luar pada line ni Dipanggil non-protected zone Sini dia panggil protected zone. Ha? ha? itu dia punya dia punya uh, differential relay punya function. Right. Yang ini tadi saya bagi tahu RCT ni connection ni adalah residual. How to spell residual? RE ya. Yeah. S I D U A L betul ke tak kan, ni? Residual. Residual connection. Right, residual connection and the nct is of, uh, is connected across the residual condition and this ada stabilizing resistor and this ada for uh, relay punya coil for uh, relay pada coil So disebabkan dia ada yang ni kita tambahkan di relay ni uh, high, impedance relay. <coughs> high impedance relay high impedance relay high impedance relay lah. High Impedance, REF Relay So, kalau ada High Impedance, ada Low Impedance ke ni? Adalah So, ada Differential Relay yang Low Impedance Ada Differential Relay yang High Impedance So, what make difference between High Impedance and Low Impedance? So, Low Impedance ni Low Impedance ni uh, Dia Gunakan internal calculation Right high impedance, you kena configure. Daripada segi wiring and you can have to calculate. And you kena bagi data masukkan dalam dia. Right, kan? Lagi satu, kalau kamu tengok the rating. NCT ratio. kan? Eh? Current transformer ratio of NCT. Dan current transformer ratio of the LCT is equal. Right. Kalau kedua-dua ni equal, itu sah. Jenis apa? Jenis high impedance. Right. CT ratio sini equal to NCT CT ratio. Ha, ini adalah high impedance. High impedance. Katakan di sini kita gunakan 4000 M. 4000 M. 4000 M strip 1. Di sini pun adalah 4000 M strip 1. Ha, ini kita panggil dia sebagai high impedance relay. Ha, jadi dalam subjek ini kita belajar high impedance saja. Bukan belajar kita discuss buat high impedance saja. Kenapa tak belajar, tak discuss sebab uh, low impedance? Low impedance ni tak payah discuss pun. Beli relay pasang tolak eh, habis itu. Implicable poster connected generator or transformer winding. Ni eh. This one ding. Star point. Hanya untuk star point. Right. Bukan untuk data. Star point. The above winding ni kita draw cuma satu saja. Represent offset transformer. 2.5 MVA. This one. Ni. Kita represent yang ni. Right. Tapi saya draw satu winding saja. Jangan ingat. Ni, this is not generator. This is transformer. Eh. Saya buat uh, satu winding saja. Transformer on the star side saja. Right. Normally ada empat set, empat, one, empat lah. Satu, dua, tiga, empat. Right, empat eh. Hmm. Right. Then, the design of this RF ni RF ni, ni RF relay ni, RF relay. Dia cuma untuk ambil zone dia, protection dia. Zone protection mana jika berlaku anything for sebelum city. Ni city ni. Ni city ni, line city ni. Jika berlaku fault di sini. Ni. Ini dipanggil zone dia. Ini kita panggil zone. Dalam zone. in Dalam internal. Internal fault. Di luar kat sini kita panggil dia sebagai external. External. So the relay will not capture for the external fault fork yang diluarkan juga kat sini kalau saya sambung kat sini katakan fork fork di sini dekat external kita juga namakan dia sebagai true fork ini kena ingat eh ayat ni eh true fork true fork so apabila berlaku true fork this should be stable tak boleh function ha nah. Sebab tu apabila kalau tester nak buat testing, kan? Kalau kadang-kadang tester pun macam tu agak kan, yang malas, tengok kamu bagi skop kerja dekat dia lah kan. kan? Tapi kalau for the first commissioning mesti buat stability test. Kan? Mesti buat stability stability. Kalau nak jimat uang tak payah buat stability test. Ha, later kamu akan jadi masalah. Stability test meaning that dia nak tengok transformer ni oh connection dia betul tak? Ni masuk P1 keluar P2 sini S1 sini S2 tiba-tiba yang ni jadi S2 sini S jadi S, 1 Ah ha, ni kalau tak buat stability test tak jumpa. Kan? Ha, sebab tu kena buat stability test. Supaya kita nak ensure that the polarity of the city semua tu sama. Ha, kan, tu so, dia kena inject dekat gunakan primary injector and kita shortkan sini semua ni short tiga-tiga ni ha, dia tengok stability of the strong uh, city ha, kan ha tu kena perform stability test eh? sebab ada ada dua tiga tempat yang saya tengok bila tak buat stability test uh, at the end ada masalah kan secondary dia buat memang betul sebab secondary dia boleh buat tanpa melalui transformer city dia inject to the relay saja. Kan? Berdasarkan berapa M tamu bagi, berapa plug setting, ada inject. Right. Tetapi, stability tak ada. Bila real power, dia flow dekat primary. Bila flow dekat primary, stability dia tak kena, uh, dia jadi apa? Mark operatif Haywire. Relay kamu. Kejap-kejap, tweet. Kejap-kejap, tweet. Padahal tak ada fault pun. There is <coughs> stability was not done. Right. Residual connected yang ni. Ni residual connected. Right kan. NCT connected imperial parallel. Ni NCT connected imperial parallel with the residual. Relay 64R. Ni relay adalah 64R represent to the REF. 64 ni. Unseen number. Right. So call high impedance relay. Is voltage operated. So all impedance, high impedance relay adalah voltage operated. So in this relay, walaupun kita guna CT, but actually dia adalah voltage. Dia bergantung nak operate, dia bergantung pada voltage. Sebab apa? Nampak ni, dia across. Dia across. Dia across the CT. Dia across the CT ni. ni. Dia across here. So there must be a voltage here. There must be voltage across the resistor and the output relay. Jadi kita tunggu sekejap dulu. Ni, tunggu sekejap dulu. Uh. So for this uh, output relay to operate, there must be a voltage. Right. Uh, they generate voltage. Dia boleh operate. Dia akan ada voltage. Sebab dia duduk across the across the city. Right. So dia panggil high impedance quotation what is operated nah, dulu zaman-zaman kami dulu ada bila buat assessment ke apa ke tanya ke engineer-engineer yang kita nak upgrade kalau tanya dia what is high impedance relay nah, tak boleh nak jawab kan nah, tak pernah jumpa nah, kena jumpa right so kita tengok contoh eh in principle it work based on differential current Differential current ni based on Kirchhoff law lah kan. Kirchhoff law. Some of current masuk dan some of the current leaving dia mesti sama. Mesti sama. Maknanya kalau tak sama ada bocor. Ada something wrong. Right. So fault boleh jadi dekat mana-mana. Contoh saya ambil ni ada F1, fault 1 dan F2. Fault 2 is happening at terminal of the generator luar. Because ni is the boundary. Ni boundary. Ni boundary kan. Internal. External. External. Yang ni adalah internal. Internal. So, fault 2 berlaku pada terminal of the generator which is external. Right. Tapi kalau CT ni saya ubah bagi depan, dia protect lah. but normally, kita consider macam ni lah eh. Okay. For the F1, fault berlaku dalam internal zone. So, apabila dia berlaku internal, sini, kita expecting the RF will pick up. Nanti kita tengok bagaimana dia pick up. Tapi, whatever is is, apabila berlaku fault, sama ada internal ataupun external, the fault current, the ground fault current ni akan patah balik pergi kepada dia punya source. Kalau external ataupun internal. Ni. Pergi balik kepada soft. Bagi balik pada soft. Right, eh? Either fault external ataupun internal. Then either relay to operate or not to operate. Kita buat analisis nanti. Sekejap lagi. Ha? Kita buat analisis. Okay. Right. Jadi bila buat online ni tak boleh nak tanya kan. Kalau buat uh, face to face boleh tanya Man, apa dia Man? Uh, Oliver, apa benda ni? Boleh tanya, sonok sikit kan. Uh, jadi bila kita buat ex, uh, online ni, eh, uh, cikgu dia penat sikit lah, uh, cakap tanpa berhenti. Hmm, kalau buat face to face, boleh juga tanya-tanya sembang-sembang, relax sekejap. Right, kan? Nak buat macam mana kan? Right. So, fault ingat lah, eh, boleh berlaku kat mana-mana dalam sistem. Tapi kita nak fokus fault yang berlaku di dalam zone. Relay to operate. External zone, relay tak operate. Kita namakan dia sebagai relay must be stable. Sebab tu kena buat stability test. Kalau tak buat stability test, external fault with you akan jadi Macam internal juga dia boleh operate. Right ya? Yeah? Right. So, uh, fault connection ada banyak cara lah. Bergantung pada kamu punya uh, bantu pada kamu punya type of kamu punya installation. Eh? Macam ni kamu tengok RS scheme ni. Ini untuk ada uh, delta. Eh? Delta RF pun ada. Right. Yang ini pula kamu tengok star. Ni star. NER High impedance relay. Ni ni high impedance lah yang kita duduk tengok macam ni. Ni ni NCT. NCT. Yang ni adalah L City. Nah. Yang ni adalah Belen. Ni Belen. Belen lah. Belen. Eh? So bila berlaku fault dekat sini. Berlaku fault kat star point. Right. The fault current ni akan balik. Kalau kita ada. Kita ada. Ada apa. Ada ground kat sini lah. The fault current ni akan balik ke sini. Pergi balik star point. So this fault current tak boleh across eh, tak boleh cross pergi pada delta. Bila-bila pun tak boleh cross. Tetapi disebabkan yang atas ni adalah source source yang bawah sini adalah uh, load side load side. So the fault current datang pada source. Right. Datang pada source yang ini experiencing very high current. Yang sini pun akan experiencing high current juga. Tapi tak setinggi macam ni lah. Right. So dia tak akan jadi port current ground fault kat sini. Tetapi dia akan jadi current kat sini dalam betul unbalanced. But di sini akan jadi unbalanced. Ni port current kat sini akan jadi unbalanced. Sebab di is a balanced balance type. Bila ada unbalanced, dia akan pick up. Biasa dengar kan kita belajar mungkin pernah dengar negatif sequence nilai really kan. <coughs> negatif sequence. Negatif sequence is actually is unbalanced. Kan? Okay. When they, they detect imbalance, dia akan detect. negative sequence delay. Really. Positif, dia akan pergi. Okay. Bila dia detect negatif ataupun unbalanced, unbalanced tu is negative sequence. Okay. So, dia akan detect. For generator, negative sequence pula, dia akan flow balik pada generator. Negative sequence. Dia go back to the generator. Lepas tu, dia akan create line macam pula. Akan jadi kita belajar waktu generator nanti. Dia akan create very double the frequency. We heating up, you punya rotor dan sebagainya. Itu pada generator. Line pula sikit. Generator is chronic. Eh? It's chronic. Ada banyak benda yang kita kena belajar. Kalau kita nak belajar untuk generator ni, mungkin berbulan-bulan tak habis lah. Kita tengoklah. Sampai umur saya 65, berhenti lah. Ya? Ha, ni ada lagi berapa bulan? Julai, Jul, Ogos, September, Oktober. Lagi tiga bulan ya. Ha, tiga bulan lagi siapa nak belajar kena main kat rumah buat buku. Okay, this is another type of connection. Ini ada neutral. Kan? Ha, mungkin di under low wattage. Low wattage pun ada RF. Low wattage. Ha, sebelum ni semua 3 core. Mungkin jadi untuk MW Kan? HV adalah ada HV. HV saya beritahu dah tadi. HV semua menggunakan semua menggunakan solid grounding. Right. Tak adalah. Ikut TMB punya standard lah. Eh. TMB punya standard. Ha, kalau kelang lain saya tak tahu lah. Masing-masing kelang dia ada standard dia sendiri. Right. Eh. Hmm. Ini adalah untuk uh, RF part wire. Eh, ha, RF part wire. Yang ni ada balance. Ni balance balance. Yang ni adalah residual. And parallel dengan ni, NCT. Ha, right, eh? Ini pun uh, residual tapi dia panggil balance. Ha, right, yeah? balance. Ah, uh, ini transformer. Balance resistor of fork. Yang ni, balance resistor of fork. Yang ni is normal REF. Ha, right? normal REF. Okay. So kalau berlaku fault Dekat bus <coughs> Dekat sini bus Dekat ni kalau berlaku fault RF kita nak faham Sebab berlaku pada apa Outside order zone Outside pada zone <coughs> Kan So tak ada lah RF ni to operate Tetapi di sini dia nampak tak The fault current Dia nampak lah Di side Delta side Delta side we know that You have problem because generator you punya winding on the star side tapi yang ni ni load port ni dia tak boleh balik sini. There is no way. Dia nak balik because tak ada punca. Kan tak macam star. boleh balik masuk star point. So dia kena port dekat sini imbalance, unbalanced. The star point akan jadi unbalanced. So unbalance relay akan operate. Baik right, kan? Eh? Unbalance relay akan operate. Okay. Apa hal? Baik. Right. Baik. Okey. Basic connection diagram eh. Previous. Right. This basic connection diagram. Of the RF. Ini dalam buku kamu tak ada lah. Kamu boleh carilah dalam buku. Uh, manual of. Disilih. Semen kan? Semen. 7U Semen. Semen. Right kan? Yeah? Semen. Okay. Kalau kita tengok dekat sini. The beauty of nowadays relay is multifunction relay right? Ni Semen. How to put down ni? saya protect kan? Yeah? saya protect ke? saya protect ke? saya protect macam tu lah bunyi kan? Right? Kita tengok. Satu relay kita boleh gunakan ya yeah, untuk Delta dan juga untuk star Right So untuk delta Kita ambil Differential Differential Right CT1, CT2 Ni Ni CT2, CT2 Differential Differential CT CT1 CT1 Right kalau dulu kalau dulu star point star point connection kamu kena tukar jadi delta ni delta connection kamu kena tukar jadi star but nowadays really nowadays they accept like a, as a normal Either star atau delta connection dia sama so the relay will do internal calculation that is very good beauty of the new relay right So, kalau kita tengok dekat sini, So, so kamu tengok kat sini apa earth polarity kan, city. Right. Delta star solid grounding, star is solid grounding. Mungkin untuk high voltage, high voltage ya, eh? high voltage, eh? uh, very high voltage. Uh, er 12kV ataupun 27.5kV. Right. Ini uh, ni REF. REF land REF NCT. And kita ada juga dekat sini SBEF. Satu relay. Boleh gunakan dekat sini tiga. Differential, REF dan SBEF. For SBEF, SBEF, right? Ada kuad dekat sini. REF, ini kuad ya. Dan ini adalah differential. Differential. Relay. Combination of differential relay REF dan SBEF So Kalau berlaku fault di sini Ground fault Berlaku fault di sini Fault di sini Yang pertama Paraleliti adalah differential relay to pick up Because sum of current Yang flow masuk Flow masuk Dan flow keluar adalah unequal sebab jika berlaku fault dekat sini, di city ni tak dapat kerana lah. ha, senang cerita macam tu. Very low. Kan? Because all the fault current ni pergi pada bumi. The fault current yang ada kat sini pergi bumi, so di city akan dapat. Kalau ada pun, it's very less. Remaining current, less. So meaning that, the sum of current yang measure dekat sini, and measure dekat sini, are mismatch. mismatched. Therefore, differential layer akan pick up. Ini ha, macam dua minggu sudah kan. Eh? Kita cerita dah, kan. Dua minggu sudah. How it work. Right eh. How it work. Kita nak fokus pada RF. So this is RF. Dia panggil Lansiti. Dan this one dia panggil RF NCT. Kita tengok dia punya polarity. Polarity eh. Polarity P1, P2. Dan S1, S2. So dia adalah parallel eh dengan REF MCT. P1 tetap pergi pada P1, S1 tetap pergi S1. S2 tetap pergi pada S2. Ni depa ni. Dan the coil dia adalah across across eh the across nama ni. Di antara dua. Dan dia ada dekat resistor kat sini dipanggil apa? Stabilizing resistor SR dan dia ada juga dekat sini ni yang macam ni ni, dipanggil dia panggil non linear resistor ataupun setengah orang panggil metro Biasa dengar tak kata metro seal? Metro seal. Metro seal ni pakai untuk apa? Pilih yang jenis differential. Right. Sebab dia ada wattage. Ni. Wattage ada across kat sini. Ni. Wattage across dekat sini. Voltage across dekat sini. di voltage across dekat sini. So we use this metro seal to safeguard supaya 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 relay dekat sini ni ni dia punya kuar dekat sini ni kuar dekat sini dekat R9 ni eh? ni dekat sini tak akan dapat any unnecessarily higher voltage so the purpose of non linear resistor atau metro seal ni kan? Dia safeguard supaya relay tidak berdapat higher dangerous voltage. Itu kita gunakan uh, NLR ataupun non-linear resistor ataupun metro seal. some kalau kamu tengok dalam relay, ada relay REF tapi tak guna uh, tak guna metro Dia tak pakai. Ada jumpa tak? Lah? Ada kan? Ha, Daud lah ada jumpa kan? Taulah, dog dog, dog. Ada, ya Allah, dok dengar ke dok tau. Ada eh? Ada yang tanpa menggunakan metrosil. Dan ada yang menggunakan metrosil. Ada gambar-gambar dia. ni. Kenapa Sam tak pakai metrosil? Sebab apa? Dia dah calculate. Sebab tu dia kata, high impedance relay, you have to calculate in upfront. Kita dah calculate apabila wattage dia tu tak lebih certain level of knee point wattage, ha, tak payah pakai metro seal ha, tapi kalau wattage boleh generate higher than dia punya knee point wattage of the city kita kena safeguard dengan dia supaya that higher wattage tak flow pergi kepada city uh, pergi kepada tripek uh, coil and we damage dia punya relay coil ha, itu the purpose of the uh, NNR ataupun metro seal ha, calculation dia ada slide-slide yang hadapan right eh? Ni. Faham tu? Tengok tu. Dan SBEF. SBEF very simple. SBEF ni macam relay biasa. Overcurrent fault relay biasa. Is a fault relay biasa. Cuma dia standby. Standby meaning that dia punya magnitude dan dia punya dia punya coordination dia tu kita lambatkan. Magnitude mungkin dia boleh nampak tapi coordination dia ataupun discrimination masa kita lambatkan. Basically relay yang sama. Right, eh? Dan the beauty of kalau kamu ada SBF ni kan kalau ada return fork kara dekat sini ni kamu boleh baca lagi like relay. Uh, kalau kamu ada transformer in parallel transformer in parallel kan kedua-dua side ada SBF kan dan kamu boleh baca what is the circulating current Transformer 1 and Transformer 2. Most transformer, kalau back load dia tak balance, magnitude of voltage tak balance, kan? Yeah. Uh, disebabkan kamu gunakan impedance, Z impedance dia tak balance, kamu akan ada circulating current. Nah, then kamu boleh baca. Bagi tu juga di generator. Generator start point, kalau kamu ada standby of fault, SBF, kan? Dekat start point. Dua generator is running. Eh, yeah, in parallel, kamu boleh tengok dia punya circulating current. Provided both generator start point dia to the ground adalah close, tutup. But some application kamu ambil, uh, kamu tanya, generator saya, dua generator, tiga generator, hanya satu point dia tutup. Aden then, kamu tak boleh nampak dia circulating current tu, ada generator lah, kamu boleh nampak yang tutup saja. Uh, why kita tutup? Why kita tak buka? Ha, ini ni kita boleh cerita waktu kita buat generation nanti. Ha. Transformer boleh tak saya buka ke satu, tutup satu. ah ha, tak boleh. Transformer kita tutup kedua dua. Bahaya. Kita buka nanti tak ada lantung neutral. Right, yeah. Okay. Ha, ini dah so, suruh kamu tengok observe the polarity. Polarity. Right. Yang ni receiving. Ini receiving. Receiving. Yang ini sending. Ini sending. Sending. Right. Apabila receiving, anak panah kita ke sini. P2 masuk P1. Right. P2 masuk P1. So, dia punya direction of secondary current akan oppose. Ikut sini. Ikut sini. Yang ini pula, dia masuk P1. Keluar P2. So, dia oppose. Anak panah dia ni akan berjalan kot sini. Ha, kita kena faham dia baca kot mana. Ha, baca kot sini. Right, kan? Eh? Baca kot situ. Nanti kita jumpa lagi lah. Uh, eh, sorry, sorry. Yang ini, yang ni. Ini, ini RF. E. Sini. Ha, sebab dia melalui kot sini. Ni. karenya ni. Dia lalu kot sini. Kan? So, the direction of the secondary current akan ikut sini. Nah, ikut sini. P1, P2. Oh. <laughs> uh, kalau dia flow ikut sini pula, dia akan pergi ikut sini. Uh, okay. Okey uh. ya, kemudian tak apa kita berserabut yang tu. Kita tengok nanti dom yang lain. High impedance differential potential must be guarantee stability for all load and true fault condition what you mean by true fault true fault mean that fault yang berlaku outside of the zone ah faham yang tu dulu cakap tu dulu kita panggil dia true fault right like, eh true fault a guarantee protection for the internal condition internal musty operate mm operate Kemudian ada metro seal ni kita wire to limit the over voltage flow to the relay coil. Right. So this is high impedance relay. This is more on cerita saya lah. Kamu boleh baca-baca kan. Dia menggunakan kelas uh, class PX ataupun class PS. Ha, dia tak gunakan yang neutral city. Eh. Ya. Neutral city. Biasanya city kalau protection biasa partition biasa kita gunakan 5p10 5p20 kan so what does this mean kan 10 dengan 20 ni kita tengok di is the maximum the fault current lah right kalau kita ada fault current kat sini eh, Oliver eh make sure this one you know how to explain to your boss 5p10 maknanya you allow the fault current boleh pergi sampai 10 kali ganda Nah, eh, Allow sampai 10 kali ganda. Eh, tapi kalau fork kamu, you pakai 5P10, tapi fork kamu naik sampai 15 kali ganda, mana city, city kamu dia tak boleh, dah saturated, tak boleh baca lagi lah. Right, eh? right. All city must be the same ratio. Untuk apa? High impedance. Kalau low impedance, dia tak sama. Line city mungkin ikut current, ratio, uh, current rating. Tapi uh, NCT mungkin boleh rendah lagi. Right, eh? Boleh rendah lagi. Ni point kena consider. Relay pickup setting and stabilizing resistor. They is stabilizing resistor. This is also important. This bila kita ada kita ada dua macam ni. Across stabilizing resistor and coil. Pilih. Coil ni pun ada. Coil lah coil. Coil. Main. Right. So yang ni stabilizing resistor kamu ni adalah rintangan. Yang ni adalah inductant. X. Inductant. So combination dekat sini jadi Z. Impedent. Impedent. Kan? Kita belajar dulu kan. Dah jangan lupa kadang kita tahulah. Z ni. Impedent. Kan? Ini X. Ini R. So, kita cakap lah ni. Z. Ha, nanti kalau pergi kelas generation besok ni, kita kena belajar balik uh, vector. Saya tengok duk buat tu, slide tu. Tak tahulah kamu minat ke tak minat tu. Tadi kamu kata, apa cikgu Asim ni. Vector pun nak ajar, nak revise saya, nak ajar saya balik. Ni. Sebab generator dia gunakan banyak vector. Eh. Vector. Jadi kita akan revise sikit-sikit lah bagi engineer saya rasa tak ada masalah tapi bagi chasmain sometimes bila sebut vector dia kata cikgu dia mati awal dia kata ah uh, dah eh, eh? sampai ke vector oh ni yang bahagian saya tak apa nak ingat ni sebab apa bukan cik, tak kerti. sebab cikgu mati awal ya yeah, Oliver great right, huh? <laughs> so vector is very important lah. kita akan revise saja sikit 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 sebab nanti kamu nak belajar differential relay uh, sorry uh, directional relay kena guna vektor. Nak panjang reverse power relay kena pakai vektor. Kan, kena ada vektor. Generator output kena ada vektor. Sama ada generator producing power tu supplying the uh, resistive load, either supplying uh, inductive load, either supplying capacitive load. So vektor dia berbeza Kan, yeah. mesti so, kena tahu sikit-sikit, tak payah tahu banyak. Banyak saya pun tak erti. Ini kena kita kita panggil Dr. Rosmaidi ke apa ke tolong aja satu cloud Baiknya eh. kalau ada kan nak assist tolong aja vector baik right, kan nah, tapi saya pun tak hati saya belajar, uh, hanya untuk minimum saja minimum understanding saja supaya nanti kalau kita jumpa tu kita tahu how to explain lah eh. right kalau pergi exam soalan jaya tenaga mungkin tak tanya agamanya baik right, kan kalau dia tanya kita pakai mampu semua oh, kita pakai gagal belaka charge engineer boleh dulu kita lah cacau kan. Sebab kita tak mengaji tinggi macam engineer. Right. So, is class PS and class PX. Uh, ha, maksud dia, IEC punya explanation. Right, kan? Dia tak guna 5P10. Tapi, NCT dia menggunakan PX more sensitivity. Right, kan? Yeah? More sensitive. Right, kan? Ah, ni, ni. Ni, class, class PX ataupun class PS. Right. Line CT gunakan biasalah 5P10 Biasa Tapi kalau NCT dia gunakan yang biasa So kalau kita tengok kat sini Ratio ni dengan ratio yang ni Kita tahu this is impedance, high impedance relay So kita tengok CT Ini CT sini Mesti sama Mesti sama Dan Sini ada NLR ni apa ni metro seal metro seal right then there the stabilizing resistor ini relay coil ha. ini for sure di relay adalah high impedance relay high impedance relay right so high impedance relay stabilizing resistor analog resistor kemudian city connection tin ratio dia ni semua kita tengok ni between yang ni dengan yang ni. Right. Sama semua. Tapi uh, secondary resistance dia mungkin tak sama ini jelah. Yang ni tak sama bergantung. Kan? Right. Secondary resistance dan juga loop. Ni, loop ni mana ada kabel? Ni kabel ni. Kita kena consider kita kena kira semua belaka tadi. Ini eh. Yeah. Right, kita kena kira. In order kita nak kira what it generate voltage. Voltage across <coughs> ni voltage across ni coil coil sebab ini adalah connection in the in the residual across so coil kita across the residual connection they can generate the voltage right so we need to maintain this voltage at a level by using the metro seal to clamp this voltage dekat generator output kamu bukan generator output sorry generator excitation input kamu. Kalau kamu biasa tengok generator, excitation, DC excitation, kamu akan juga jumpa macam kapasitor. Kalau generator kecil tu macam kapasitor macam tu eh. Macam ceramic kapasitor. Dia ada kat situ. Right. Ini juga adalah dipanggil non-linear resistor. Right eh. kalau yang besar, dia macam ni. Dia buat macam tu lah. Dia buat macam tu lah. Macam ni lah. Ini panggil NLR ataupun non linear resistor. Guna dia untuk maintain the the wattage. The wattage eh? ya, Dia maintain the wattage. Supaya apa? Wattage yang pergi pada coil tidak melebihi. Ni. It's not damage the the coil. R in series dengan reactant adalah untuk current. Right. Untuk current. Right. Then there will be a wattage drop here water drop satu and water drop here. Water drop dua. So apabila ada water induced by this city, this water akan try to flow. Kan? Pada dua uh, across the, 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 resistance. So the R stabilizer ni we try to decrease sebab dia in, per, uh, in series kan. Kalau kita ada dua macam ni coil ni kan, is series kan is series so dia akan jadi voltage drop VD1 VD2 so total voltage V total is equal to VD1 plus VD2 right so kita nak cari what is VD2 voltage yang dekat relay ni tu operate ke minus lah VT V total minus VD1. Kita dapat VD2. Ha, so, kalau water masuk dekat sini tinggi, tinggi, kan, kita tidak ada stabilizing resistor dekat sini. So, the high water ni masuk pada relay coil. So, relay coil ni, relay coil ni, is, dia punya coil is only kecil. Kita bila ambil water yang tinggi. Sebab tu kamu tengok, kalau real kamu tengok dekat panel, you can see that, this stabilizing resistor, dia punya physical size dia besar. Ya, kan? besar. Diameter dia ni saya ingat lebih kurang dekat setengah inci pun ada. Ni. Diameter of the wire wound resistor ni kan. Besar. Kalau kamu tengok metro seal dia, besar lagi. Besar lebih kurang 6 inci pun ada. Right? Metro seal. Hak kecil 1 inci, 2 inci, 3 inci pun ada. Bergantung kepada ni point voltage. Right, eh? Tapi kalau tak pernah tengok, wallahu lah eh. Ha, cerita pun tak kena Cik Zamri Mahmud eh. Ha, jadi kita kena kena tengok. Cikgu Zana pernah tengok dah RIF relay cikgu. Cikgu Zana. Senyap cikgu Zana ada ke tak ada anda? Zana Abidin Abu. Ya yeah, yeah, ya, tuan. Tak <laughs> ha, kurang jumpa kan. Jadi mungkin kena pergi melawat industri sikit lah kan ah, ah, sebab kalau ni transformation <laughs> yeah, yeah, yeah. bila dia ambil B0 ni dia kena belajar benda-benda ni ARE semua dia kena tahu. Sebab ARE nah. ni jadi normalnya installation. Kebanyakan jadi normal. Okey kan? Okay. Alright. Ah. ah sebab tu nak jumpa sangat dengan cikgu ni. <laughs> so dy4 current eh. Ni. Delta Ui, belajar, belajar Oxford ni banyak noh Belajar Oxford ni. Delta. Star. Right. Yang ni kita namakan LV side lah. Tak kisahlah LV side berapa. Yang ni kita namakan HV side. kita selalu panggil HV LV. Tapi sebenarnya MV. Right. kalau MV pun, LV lah. kalau HV pun, sebelah sini jadi MV. Kalau kat sini kita kata HV actually, sebelah ni jadi MV atau LV. Tapi kalau di sini HV kan? maknanya dia HV kita refer pada apa? Wattage yang tinggi. 12kW dan sebagainya, kan? Biasanya kita MV dia tapi kita masalahnya kita tak guna perkataan MV tu. Kita selalu pakai HV, HV apa? HV motor. Padahal bukan HV motor pun. Only Medium voltage motor. Betul tak? Kan? So MV here. MV. Dan kita ada LV here. LV. So kalau fault in LV side of the transformer. The HV side we seen as a phase to phase. Huh? Berlaku fault or fault dekat sini. Fault dekat sini dia return balik. Ni, dia return balik pada melalui star point. Tapi dalam delta disiklet between a and b ni disiklet ni tu bila disiklet ke sini so dia tak nampak it's a, a fork tapi dia nampak macam page to page punya fork imbalance jadi apa sini imbalance imbalance kan unbalance eh apa video saya pun tak hati mengaji ubat teh tak apa, -apa pandai kan eh? hmm. Jadi mungkin jadi saya kata kalau saya sebut imbalance ke unbalance kamu fahamlah lah. Unbalance lah. Ha? Maksudnya dia unbalance dekat sini. Nak kita pergi belajar bahasa Inggeris pun dah tua sangat dah. Ya, dah tua sangat dah. Jadi jadi unbalance. Sebab tu di sini tadi kamu ada City, city, city dan kamu gunakan relay yang guna apa? gunakan apa? Balance type. Pilih. Bila ada berlaku fault on the start, on the delta dia akan nampak unbalanced. Ha. so kalau relay dekat star point and fail to operate, the delta have to operate. Uh, ha. that how kita nak safeguard the delta uh, transformer kita. Jika berlaku fault pada star, the delta macam tak, tak boleh, tak boleh safeguard ke? Boleh. Tapi zaman saya belajar dulu lah ha, kan. Cikgu saya pun habak ngutu juga. Ha. Delta nak buat mana? Ha. Bukan ada fault. kita betul juga ha. no, saya zaman tu lah kan. Zaman tu zaman kita pun tak berhenti. Ha. jadi bila kita tak berhenti, Cikgu kata apa semua betul. Sebab apa? Kalau kita kata cikgu tak kena ni, markah kurang nanti. Gagal. Azab tak lulus. Itu cikgu tanah eh. Hmm. Jadi ikut ya. Tapi lama-lama-lama-lama-lama kita, <laughs> yeah, yeah. <I> kita kena ubah. Apa cikgu? Ya, ya. Tak ada, tak ada. Cikgu setuju. Minta maaf cikgu. Tapi lama-lama-lama-lama kita kena ubah. Kita kena tahu. Kan? Hak kita belajar zaman tu, cikgu ajar zaman kita waktu tu, hak zaman cikgu tahu waktu tu. Tapi bila kita masuk industri, industri kita akan nampak oh dia macam ni, dia macam ni. Jadi jangan cikgu salah tak, cikgu tu betul. Sebab dia tahu tak mana apa yang dia tahu. Ha, jadi kita akan belajar, kita akan ubah diri kita, ubah diri kita. Jadi apabila berlaku fault dekat star, dekat delta, dia tak akan nampak ground fault tapi dia nampak dalam bentuk unbalance Jadi unbalance kita nak protect dia, transformer tu, berlaku ground fault, pasanglah unbalance relay. So, dia akan trip. Kalau stop point punya relay fail tu, fail to operate. kan? Uh, ada orang masuk ni, lagi 2-3 minit nak habis ya. Ada masuk ni, apa kita terima juga. Kan? Yeah. So, yang ni ni kena, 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 kena ingat lah sampai bila-bila ya. Eh. Kena ingat sampai bila So, HV up relay, apa yang cuman Yang ambulance tadi lah. Kita gunakan residual tadi ni. Would be unable to see and detect the fault the fault current at LV. Ha, dia tak nampak. Tapi dia nampak apa? Dia nampak dalam ambilan. Pasal apa? Bila ada arus bocor kat sana, berlaku fault kat sana, dia akan ambilan lah. Sebab dia source. Source kan. Berlaku dekat load different. Dekat source akan berubah juga ah ha, sebab fork karen saya bagi tahu dah kita baik fork bergantung pada soft ah ha, kan ha, jadi kalau berubah dekat anak buah berubah dekat uh, fork dekat loop siapa nak berubah bergelo pergolakan tu akan berlaku kan default and option of hv uh, for ile Is only for HV winding and not as a backup for any LV So kita tidak boleh letak Ini transformer saya Star Delta Ref relay 51N Right Ini kita letak uh, OC unbalance eh unbalance Unbalance Berlaku uh, star point Fork dekat sini Ini balik dekat sini yang ini akan nampak dalam kita unbalance. Kalau kita ada uh, page to page mungkin akan jadi unbalance lah. Ha, jadi bila unbalance dekat sini ni kita tak boleh nak koordinat kat kat uh, offward current sini offward current ni no there is no way. Sebab ini dia nampak page to page macam fault unbalance. Yang ni dia nampak ground fault. Tetapi kedua is protect. This one is still protect. Ha kedua is protect based on unbalance current. Ha ya. Yeah. Alhamdulillah kita belajar sikit-sikit sikit kan sikit, sikit. insyaallah uh, masa mencemburui kan. kita lah <laughs> kan Dan kita ada banyak lagi yang saya nak share dengan kamu tu tapi backup protection as a last effort solid ground in solid grounding solid ground heavy fault current will flow back to the transformer Right? nice for solid ground so HV side kita cuba rely on the over current relay boleh lah, why? sebab dia akan jadi unbalanced. kan Jom -jom -jom. no output relay kalau in NER small output current yang balik ni kalau kita ada add NER dekat sini right you allow only small current right small current berapa saya kata maximum I full load kan balik dekat sini right kan. So HV side by overcurrent relay and also no of for relay pada sebelah sini. Semua kita gunakan sebagai overcurrent unbalanced. Ya. Yeah. Right. Ha nah, sebab tu betul betullah cikgu kata uh, delta mana ada for relay memang tak ada. Tapi boleh protect tak? Ha tak adalah cikgu kata nak protect nak for sebab dia tak ada. Ha, dia akan ubah sikit ajak sekarang ni kefahaman kita kita ubah sikit dia akan jadi macam face to face dia akan jadi unbalanced so apabila berlaku fault dekat low water dekat high water pun dia akan ada pergolakan juga so tapi pergolakan itu jadi dalam bentuk unbalanced so dia akan treat dalam bentuk unbalanced to support the, uh, the transformer supply protection right <laughs> eh ah uh, nampak tak habis lagi ke uh, kelas kita ni panjang lagi lagi ke? Banyak lagi. Ada kita sekarang ada 112. 112 kita ada lagi 200. Oh banyak lagi. <coughs> Jadi cakap tu dulu, dulu kot. Pukul 12 ni kan. boleh kan. Sebenarnya saya dah tambah-tambah banyak dah dalam buku ni. Ini pun uh, the next presentation pun yang ni pun tak ada dalam buku kamu. Ni. Ni tak ada, ni tak ada, ni tak ada. Sum ada. Ini adalah. Ini ada. Ini kita akan belajar lagi. Fault yang apa? Fault yang close dengan winding yang jauh daripada winding. Ada berbeza. Ada RF kan tak operate. Fault relay kita pasang. Tak boleh operate. SPI pasang, pasang. Tak boleh operate. Sebab apa? Fault berlaku very close to the start point. Kan? Water generate kalau berlaku fault jauh daripada winding. Baru dapat full wattage. Tetapi kalau berlaku 50%, 30%, wattage 30%. Tak cukup nak nak, nak, nak drive the current. Nah, tak boleh. Ini pun kita akan belajar akan datang. Ada kita nampak tu ada graf-graf dia nanti. Ha, ah, kan? Tu arrow-arrow dia flow semua. ini ah, kita akan diskah lagi ya. Ni. Ah, sonok lagi ni. Ah ha, ni, metrosil. Ini nampak metrosil. Ini ah, metro Sorry, yang ni is stabilizing resistor. Ini metro seal. L dia. Oh, okay. Oh, yeah. Ah, calculation, calculation nanti kita akan belajar lagi. Atau ah, calculate RIS -E stabilizing resistor semua kita akan belajar lagi lah. Ya. Yeah. Banyak lagi. Ah, okay. Alhamdulillah. Bila. Ada ada soalan ya? Hmm. Ada siapa-siapa nak nak cerita, nak tambah tokoh tambah, welcome bekam eh? Tak ada masalah pun. Nak perbetulkan saya pun tak apa, tak ada masalah. Welcome, welcome. Kita guide dasarkan apa yang saya tahu. Oliver, anything? Okey je, okey, okey. Ah, okay. <laughs> uh, interestinglah. Memang ah uh... Ah uh, ingat balik sama-sama belajar Chasmin dulu. <laughs> ha. Ada orang tanya nak slide ni kan. Nak slide ni nanti saya bagi lah. Ya, nanti kemudian. Bukan kata saya kata nak bagi. Kemudian kemudian dah, dah habis lah apa semua ni. Saya pun dah tak mahu rasa ni saya bagi. Saya, saya bagi lah. Ya. saya bagi ya. lah. <laughs> ya. Tapi saya janji lah nak bagi pada lima orang cikgu kan. Ha, tapi tak tahulah bila boleh jumpa cikgu tahu. Saya dah update update update. Sebab cikgu ni dia mengembang. Saya harap bila cikgu dapat dia kembangkan kan Ya. Ha, kan? Siapa betul-betul nak mengajar, nak jadi cikgu, boleh jumpa saya. Saya bagi insyaAllah. Kan? Okay, thank you. Ada lagi lain? Banyak lagi kan, Nak ingatkan boleh habis, tak habis lagi. Saya ingat dua minggu, dua kali lagi tak habis. Uh, Assalamualaikum Tuan Haji. Uh, Mat, ya. Cik Mat, ya. Uh, nak nak tanya yang pasal REF kat Delta tu, kan? Hmm? Uh, dia tengok macam afford juga. So ha. macam mana kita nak bezakan ke R uh, dengan a tu. Tengok dia, dia punya connection ha. macam sama a dengan the fault. Dekat dekat kalau dekat delta tu dia tak ada NCT. Beza dia dia tak ada NCT, dia pakai residual connection tiga relay, uh, tiga CT tiga CT dekat main line dia. Dekat main line saja. Oh dia punya CT dia dia core sekali tiga-tiga line. Oh, ni ha oh, ni. Ha ni tiga line je ni. Tiga line saja. Ni, ini dia pakai balance. Ni, ini residual connection. Yang ni yang biasa. Yang ni high voltage kan. Ni. Hmm. hmm. Aa, dia pakai ambalance, dia pakai residual saja. kan. Uh, kita nak bezakan macam mana tu kalau kita tengok dekat side tu? Dia tengok side bila uh, dekat delta dia tak ada neutral. Tak ada neutral, tak ada NCT lah. Ya. Uh, jadi kalau dekat dekat site kita tengok. Dekat star dia ada ni. Ni. NCT ni. Oh ok. Nah, okay ni okay, tak ada. okay. ada. Uh, ni tak ada. Ni tak ada. tak ada. Ha, ya. tak ada. Ok ok. Faham faham. Terima kasih. ok <laughs> ya. Okay, yeah? Lain lagi okay. insya Allah datang. Lain. Adi. Jauh labuan kan Tak ada? Nanti tengok nama siapa lagi ada dalam nama ni. Yaji. Siapa? ID ID. Ah oh, ID ha ha. A A A Aji cakap tadi apa? Still the miss. Dah cerita kamu tak tanya apa-apa ke jauh dari jauh dari labuan ni. <laughs> uh, <coughs> masih nak belajar lagi lah. Nanti mencari lagi. Mencari lagi. Ah, tak apa. Uh, lain kali sebelum kelas, tengok dulu. Tengok-tengok, dah apa dalam kepala, simpan. Habis kelas boleh tanya. ya, <laughs> yeah, insyaAllah. Ya. Yeah. Ada lagi siapa ni? Agung. Firman Syah. Tak gambar Agung Firman Syah ni. Ada soalan? Tak ada. Ah ni Abang Yudiza. Ah ya ya Agung ya. Eh tak tak ada Haji. <laughs> eh tak ada muka ke? Muka video tu nak tengok. Okey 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 kejap. Allah. Mana gunanya? Kejap kejap. Ah, oh, ah, ni dalam rumah ke? Ah, dekat rumah. Halo. Dari pada mana ni, Agung? Saya dekat ni lah, KL lah, Ampang. Oh, Ampang. Ya, ya, ya. ya. Uh -huh. Okey, alhamdulillah sihat ni. Ni abang Yunita ni pun ni daripada Sabah ke ni? Abang Yuliza ni. Sabah ke Sarawak ni? Ada abang? Dari Sarawak je. Sarawak. abang ni bagus dia promo ke orang banyak. <laughs> abang kerja mana abang? Ah, uh, Saya kerja dekat hospital je. Maintenance hospital. Hospital? Ya. Yeah. Oh bagus lah. Ha. Uh, mana KK uh, Sarawak mana? Dekat Neri. Uh, dia besar, si bu. Oh, hospital besar Sibu. Oh, Sibu. Oh, lama sudah saya tak pergi sana lah. InsyaAllah tunggu PKP habis dulu. Okeylah. Right. Ah, Encik video Fidoh, engineer besar kita ni. InsyaAllah ada nak tambah, bang. Mak Fidoh. IR Mak Fidoh. Ada lagi ni? Hello, Haji. Ya. Yeah. Uh, nak, saya, saya nak tanya sikit, Um, okay. Kalau macam tu ni untuk motor kuat kan. Kuat sikit, kuat sikit. Tau, tak, tak, tak. Puan nak clear suara. Okay. Dengar tak, Haji? Uh, dengar tapi uh, sikit. Saya boleh increase sound saya tengok macam mana. Okay. Cuba cakap. Okay. Kalau untuk untuk uh, uh, downstream motor. Apa kan? motor? Uh, motor, motor. Testing motor. Uh, going, outgoing, outgoing. Going feeder. Outgoing feeder, okay. Kita ada motor kan ada motor okey and then uh, uh, bila bila fault berlaku dekat uh, motor terminal okey motor terminal okey uh, fault akan flow daripada source ke motor terminal tadi Betul Okay okey so uh, so all uh, contribution daripada motor yang daripada going feeder uh, ada motorlah uh -huh. ada flow, akan uh, okay flow back and then uh, going to the uh, fault uh, terminal fault dekat uh -huh. motor okey uh -huh dia so, yeah, ah uh, okey tu so, masih masih dekat tadi Siti uh, hmm. Siti akan akan tengok uh, very very, very high fork eh contohnya uh, hmm. maksudnya almost uh, same at the Swiss uh, KA lah hmm about that lah so okay. um, okay. dengan Siti uh, city motor tu uh, Adi tak uh, Adi hmm. tak interested lah ada city motor apa kita dengan last word city motor city motor tu uh, okey ke tak tak saturated ke oh okey eh kamu pakai uh, dia biasanya nak saturated kita kena capture awal lah kita kena buat uh, you run you punya power flow ataupun power system study tu you boleh dapat dah berapa dia punya expecting the fault fault kerana dekat situ Then kita sah dia punya city race, uh, city issue p berapa tu. Okay, kan? cuman, kena, uh, kena, kena kena uh, kena kaki afran. cuma cuma apa tu uh, mod, uh, kita punya city based on uh, puluh, puluh ampere uh, motor kan. Okey. Okay, uh, uh, okay, yeah. okay, ya. Yeah. Uh, motor tu 5 5 50 ampere and then kita hmm. punya, uh, kita punya uh, apa tu uh, city punya uh, fault twenty 20 times So satu kali Angkat kali kita lima puluh darat dua puluh Baru berapa 1000 seribu kan hmm. Seribu tapi kita punya fork yang yang, yang kami tu lima puluh so, so macam mana tu je Okay macam ni ya kalau kita Nanti okay, ya kita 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 draw sikit bagus ah. Ya. Okay, new slide. Mana new slide ni? Okay. Alright, eh. kita kan kita ada bus bar ni kan. Bus bar. So, you ada feeder. You ada motor here. Okay, kat sini pun ada motor here. Okay, kat sini pun ada motor here. M1, M2, M3. Then you ada saw here, right? Right kami, eh. So, di sini mungkin juga ada whatever relay lah Kan Relay, kemudian relay So, fork kamu ni berlaku dekat sini Fork kan Phase fork lah eh Ya, yeah, ya yeah, betul je yeah. uh, Phase fork So, bila berlaku phase fork, uh, bila berlaku fork Kita Katakan the fork current tu akan datang pada source Kan sebab ni source Kan? So, lepas sini. Right. So, so di sini yang fault. Kan? Sini yang fault. Right. Yang yang motor dekat sini ni, dia tak, dia tak ada, dia tak, apa, dia, dia tak, dia tak nak ada berapa. Tapi, because of the fault current ni flow besar, macam ni, nak flow ke sini besar, flow besar, so dia akan terasa juga, dia akan terasa dekat flow sini sikit, flow sini sikit tu, semua tu Baik right, kan tapi the major fault current akan flow tu dia di semua tu di semua tu Baik right, kan uh, uh, so I don't think yang motor ni kalau berlaku pun fault dekat sini bergantung kepada what is drop kalau katakan berlaku fault dekat sini the what is drop very significant kan motor ni berlaku water drop banyak. Sini pun mungkin berlaku water drop banyak. Eh? Sekit mereka tak buka apa. Dia akan ada feedback kat atas ni. Kan? Sebab dia akan jadi source. Jadi kan source lah. Sebab dia dia water dah tak ada orang. Motor keep on spinning. Kan? Dia akan jadi source. Betul tak? Uh, Cik Mark kan? Ha, ah, yeah, ya betul. Ah, ha, dia akan jadi source. So dia akan feed sini. Dia add kat sini. Ini yeah. DX ini, DX datang ke sini. Datang ke sini. Tapi I don't know how much how much dekat sini lah kan. Kita kena calculate-calculate lah. Dekat sini. So your soalan ni you get, eh, katakan -kata, tadi. So city kamu ni ada di sini. Lihat <coughs> kan. Fort ada bawah dekat sini. So city ni ketika ni boleh berlaku desaturated or not lah. Betul okay tak? Ya tu? Uh, ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. So so ah, si, okay. ah city, okay. tu kita size based on motor uh, motor uh, motor uh, ah, moto. kita calculate motor full current. Ha. Ah, katakan motor full kata uh, kata motor full current katakan motor full current 50M, ah, kan? 50 m. kan? 50 m so kita select city katakanlah 50 uh, uh, apa tu uh, slash 1 lah kan. Ah uh, okey 50 Sulaiman City ratio mungkin okay, you bagi macam margin you multiply 1.2 ke apa. Ha. Uh. So what it is okay. kan? Okay. Ha, kemudian yang kedua kita kena calculate, kena kira, calculate what is dia punya ISC of this one, what scenario kan. Untuk nak select kita, nak select city kita ni 5P berapa kan. 5P berapa kan. tu so, kalau berlaku fault dekat sini, motor ni uh, uh berapa fault berlaku kat sini. Sebab dia bukan berlaku pada motor, dia berlaku pada kabel kan. Ya, yeah, ya. Yeah. Ha, uh, berlaku pada kabel. So kabel kita kena calculate what is the impedance lah throughout here. Impedance here, here and impedance here. Ha, the impedance. What is the impedance, impedance, impedance. kan? Uh, and source bagi berapa KA dia bagi kat sini. Source bagi berapa KA sampai kat sini tolak impedance. Kita calculate what is the fault kat sini. And then kita boleh size of kita punya berapa KA. Uh, sorry, uh, berapa KA lah. Uh, 5P berapa. Ha, uh, kita kena calculate nak afran nak calculate yang perang. Betul? Ya, yeah, Encik Mat? Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Okey, okey. Okey. Ya, okay. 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 Yeah, kena calculate macam tu. Sebab kita bukan, uh, yang sini ni, bila dia fork kat sini, di sini dia tak ada dah. Tapi motor ni akan keep on spinning. Dia nak naik ke atas pun mungkin little-little. Selalu little. Nah, sebab dia ada fork dekat sini pun dia akan drain dekat situ juga. Kan? Okay. Korang pun tak buat bagus eh. Aku ni still still maintain, still maintain. ah, kan. Ah. Jadulah so kita kena calculate what is the impedance ni. Bawa lah kita calculate lah. You run you punya sistem tu berapa impedance eh. Ha, ah, you boleh dapat berapa uh, fault level berapa bawah. Kena cari ni. Nak cari fault level, kita kan fault. Bukan motor fault, cable fault. Question lah sebab dia cable fault. Ha, kalau motor fault payah sikit, betul tak? Ya, yeah, yeah. Kena cari dia punya reaktor. Kalau fault katakan, kayu, kata, -kata, kata fault dekat welding kat di sini. Ha, dia masalah sikit lah. Sebab nak kena cari what dia punya reaktor lah apa semua tu kan. Uh, tu buat yang sikit tapi. Uh, tapi kalau kabel, is much easier. So, okay. okay. Mungkin nanti kita buat uh, motor protection kot. Akan datang memang ada calang uh, cadangan dulu nak buat level 4 generator level 5 motor protection dengan dengan line protection kan tapi line protection tu more on directional <coughs> dengan <coughs> differential ya yeah. tak ada apa pun baik right, ya eh? right ada yang lain lagi assalamualaikum terima kasih banyak cik apa ni cik mat ya yeah, ya yeah, ya yeah, yeah. uh, a haji saya salik uh, jadi saya... Yeah. Ya yeah, Mama Muhammad Diyadin saya nak tanya yeah. sikit yeah. Uh, ha. Saya ada dengar macam orang kata uh, RF ni hanya cover untuk 90% of the winding, betul ke? Ha. tadi saya tunjuk sekejap, you tak nampak saya sekejap ha. Ha? Saya, ha. Nanti saya, nanti. takut saya termis Nanti ya uh, Sekejap ya eh. Hmm, saya buka balik itu eh, sebenarnya akan datang Nanti ya Ha ah, macam ni, ah saudara muhammad diaudi eh ah diaudi ni betul ni diaudi ah ni rf ni kan kita tengok sini rf rf macam mana dulu ini akan datang kita jumpa ini winding eh ni winding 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 kita tengok Fault kita boleh berlaku after the winding ataupun berlaku dalam winding tapi semua ni ni adalah dalam zone dalam zone macam lah ni tapi walaupun dalam zone sum tak boleh operate disebabkan kita hanya 30% saja, ataupun 50% ataupun 15% ataupun 20% Kita boleh operate tak boleh operate so kita kena calculate ni ha, ada sub calculation dia semua ni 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 kenapa dia bila dia operate 50% how much kita dapat berapa persen sahaja right kan uh, then kalau dia uh, 30% dekat sini 30% How much you mean? So tak cukup nak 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 nak, nak deliver the fork current tu tak cukup. Uh, wattage pun tak cukup nak nak drive this fork current. Memang betul lah yang apa yang kamu dengar tadi tu. Uh, cuba kita nak pro ni kita tunggu lagi sekali kelah kot kalau kita jumpa ni. Memang betul. Ya <laughs> Kamu ada buku tak ni? Uh, ada ada je ada. Uh, dalam buku tu ada. Ini ada dalam buku kamu ni. Ni ada. Memang betul. Betul. Sebab dia akan berlaku dekat terminal ataupun far away terminal. Lagi jauh daripada terminal kan. Dia cuma wattage drop. Tapi kamu dapat full wattage Nah, full wattage <tuk> yeah. tapi kalau duduk di the port dalam winding. eh, kamu dapat wattage yang sikit. Ha, wattage yang sikit ni tak cukup ni. Kalau satu kata persen ni. Mana keluar pada terminal. Dia dapat satu persen. No problem. Kalau lima puluh persen. Kalau katakan port kalau lima puluh persen ni. This line, Eh, lima puluh persen beban dia cuma dapat 50% wattage. Kalau 30%, ni 30%, 30% wattage. Kau kan 30%, nampak ni? Kau dapat 30% saja. So, uh, 50% ni, oh sorry. X adalah distance daripada fault kita ni. From neutral ni. 50%. Kan? Wattage, what is the wattage kita? 6.9 kV kan? Right kan? Ataupun saya dah simplify, kita ambil 6.9 ni, kita ambil Uh, tiga poin yang sebab berlaku kan. Lima puluh So what is kamu punya impedance uh, kat ni? 10 ohm. So kamu dapat 199 199 atau 400 ratus. Bergantung kamu dah water yang tinggi ataupun water yang rendah. So 49.75 50% saja masuk. So kalau setting kamu berapa persen pula? Ha, uh, then kita akan calculate. Kan? Setting kamu 0.18. So apabila 199 CT kamu 2,500, kamu dapat cuma 0.08M. So boleh tak relay operate? Tak boleh operate. Sebab okay. relay nak operate 0.15M. Ah, uh, macam tu. Nampak tak, Ahmad? Ha, uh, baik je, baik, baik. Ha, uh, tu. Betul lah apa yang kawan kamu kata tu memang betul. InsyaAllah. Terima okay. eh, kasih, terima eh. hmm. kasih. Baik. Okay. <laughs> InsyaAllah. Duk mana ni, Ahmad? Uh, nama. saya dekat Pengerang je. Uy, tempat bagus belajar tu. <laughs> dengan Petronas lah, kan? Ah, uh, ada kerja sekali dengan dia orang lah. Ah, uh, okey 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 lama-lama saya ada kerja sana lah insya-Allah. Uh, ah, ramai kau kat sini. <laughs> nah, okey, alhamdulillah belajar banyak-banyak nanti share dengan online ya, eh, Cik Mak eh. Insya-Allah, insya yes. Ini mau ini mau. Bagus tu, soalan ni bagus ni. Eh? Anymore? Kadang-kadang kita tak tanya ni, kita tak tahu. Tapi sebenarnya perlu eh. Bagus. Ada lagi? Ahmad Tamizi. Ada? Tak ada. Ahmad Idaham, Ahmad Mustafa. Eh Farah, boleh stop recording lah Farah. Jangan tak stop pula. Ini sembang saja